Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insya-Allah kita akan mulakan sesi curhat jiwa episod ke-6. Ah, apa episod ke, uh, ke pada malam ini sebab kami sepatutnya bersiaran 2 minggu lepas tapi sebab kami sibuk dengan beberapa hal kita ada apa retreat dengan tim pendidikan jiwa kemudian kita ada telah nak pindah jualan pindah apa jualan pindah kedai dan untuk maklumat semua jualan pindah kedai kami akan berlangsung daripada 21 Oktober sampailah ke 31 Oktober. Ha, jadi anda boleh uh, apa follow atau lihat-lihat uh, maklumat tentang jualan pindah kedai tersebut dekat jejak tarbiah ataupun dekat buku ini buku jiwa. Ha, kedua-dua account itu ada dekat bio di profil saya boleh klik gambar saya pergi profil saya dan pergi pada kedua-dua account kami jejak tarbiah dan jejak jiwa. Dan insya Allah dekat sana ada jualan buku terbitan kami ada diskaun 50%, diskaun 30%, diskaun 50% pun ada. Semuanya buku-buku terbitan kami sendiri dan juga buku-buku uh, yang kami bawa daripada Indonesia Kita ada buku sejarah, buku falsafah, buku tentang tokoh, buku tentang pemikiran, novel fiction, Komunikasi Jepang dan banyak lagi buku-buku yang kami jual Dan buat masa sekarang pun, uh, kita ada bekerjasama dengan Pustakaan Negara Malaysia dan juga Mabopa Di mana ada 100 lebih kedai-kedai buku fizikal sekitar Lembah Kelang yang boleh memberi an anda baucer buku sebanyak RM10. Dengan pembelian minima sebanyak RM20, anda boleh redeem uh, baucer buku RM10. maknanya kalau harga buku RM20, kalau guna baucer buku dapatlah beli dengan harga RM10. Tapi yeah. setiap kedai hanya terhad untuk 500 uh, pem pembeli pertama saja. Jadi kalau 500 tu habis dalam masa seminggu habislah lah. Okey. Kita nak menunggu. Okey, saudara so, Faiz dah masuk dah pun. Okay, kita nak di co-host. okay. Eh, hilang balik. Okay, uh, jadi seperti yang anda lihat pada tajuk yang kami telah judulkan pada malam ini, kita nak berborak sebenarnya ataupun kongsi tentang cara-cara membaca berkesan sebab topik tentang cara membaca berkesan ini antara topik yang selalu saya terima sama ada di DM ataupun melalui komen-komen, di reply dan juga di curious cat saya ini adalah topik-topik yang sering saya dapat walaupun saya bukanlah orang yang ahli ataupun orang yang arif yang untuk berkata tentang hal ini sebab kalau kita berkata tentang membaca, cara membaca berkesan ini secara sinonimnya ia lebih intim atau lebih rapat dengan pembacaan tu pembacaan-pembacaan ilmiah ataupun pembacaan akademik pembacaan yang memerlukan kita untuk berfikir untuk kita menakul ataupun untuk kita ni lah berhempah pulas menggunakan akal dan fikiran kita ni untuk memahami satu teks dan saya sebagai seorang pembaca tegar fiksyen, pembaca buku apa, fantasi, uh, serial, thriller dan juga novel-novel yang ni lah fiksyen ni kan. Uh, saya boleh katakan yang pembacaan itu tidak banyak menggunakan akal tapi kami lebih banyak menggunakan deria jiwa kami, deria rasa kami untuk memahami untuk mendalami dan menjiwai sebuah cerita itu. Tapi demi rakan-rakan pembaca semua, kita ambil juga inisiatif berbincang atau berkongsi tentang cara membaca yang berkesan. Ha, tak kisahlah anda membaca fiction ke, membaca buku bukan fiction ke, buku ilmiah ke, separuh ilmiah ke, buku pop atau tidak pop, kita akan bincang sama-sama. Ha, jadi itu kami punya objektif untuk kita pada malam ini. Jadi seperti biasa kalau anda nak berkongsi ataupun anda nak bertanya, boleh saja request sebagai speaker dan saya akan terimalah anda punya request itu. Tapi saya lupa nak tanya, uh, boleh tak kalau bagi apa-apa tanda ataupun simbol kalau suara saya ni jelas ke negara. Itulah dah bercerotih lama dari tadi kan. Tak ni pula. Boleh tak bagi tanda seratus kalau suara saya ni jelas. Uh, tak lag. Tak ada apa-apa. Okay. Assalamualaikum Abang Faiz. Dengar ke suara? Waalaikumsalam. Wah, Alhamdulillah. Okay. Sekejap kita nak mula dah. Kita ada seratus orang hari ini. Lag like tak suara saya so ni? So okay. Ramai eh oh, ah, tu lah. Alhamdulillah tu lah. Sebenarnya macam mungkin sebab kita dah lama tak buat kot. Orang tertunggu-tunggu. Tu lah saya pengen gembira lah bila ramai kita, kita, nak berborak apa semua kan. Tu lah. Semua dia tentang buku. Dia saya kenal lah orang ramai uh, banyak juga buku-buku saya kenal dalam ni kan. Jadi kalau tu bolehlah naik sebagai speaker kan. Kita borak sama-sama. Ha, tak adalah uh, kita berceritih dua orang ni malam ni kan. Nampak ada kawasan tu. <laughs> kena, ramai. Ramai bagi ramai-ramai best. Oh, best. Betul, betul, best. Baru best kan? Baru sekarang kita nak berborak. Tapi tak apa. Sebagai host dan juga ni lah. Uh, speaker tetap kita, kita mulakan dulu lah berdua dulu Encik kita ramai tu yang akan request sebagai speaker yang akan tanya dekat dia. apa semua kita akan jawab satu persatu Baik, macam ni Abang Faiz bercakap tentang cara membaca secara berkesan apa insight pertama Abang Faiz tentang persoalan ini, membaca secara berkesan Okey, Assalamualaikum Warahmatullahi Terima kasih Iman, terima kasih uh, Jiwa, terima kasih semua yang ada dekat sini Ramai ni sebenarnya, ramai yang join uh, kita malam ni Uh, sebenarnya saya tak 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 bercadang untuk cakap panjang saya dah nak berkongsi beberapa pendapatan dan juga pandangan saya lah perspektif saya berkenaan dengan membacalah dia tidaklah uh, applicable kepada semua orang tapi saya fikir membaca itu adalah satu terma yang sangat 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 rumit pembinjaannya sebenarnya sebab ia ada dalam mana-mana sahaja perbincangan. Kalau kita nak sebut tentang perbincangan berkaitan dengan agama, membaca adalah satu tunjang yang besar dalam agama. Itu kalau kita nak sebut dari sudut agama. Kalau kita nak pecahkan lagi, kalau kita nak detailkan lagi, membaca dari sudut spiritual sebagai contoh. Satu lagi, satu aspek yang kita kena kita kena buat satu lagi sesi lain pula curahat yang fokus kepada membaca dari sudut spiritual sahaja. Baru satu sudut. Kemudian kita nak sentuh pula membaca dari sudut psikologikal ataupun emosional sebagai contoh. Maka ia satu lagi perspektif yang lain. Sebab itu kalau kita nak sebut tentang membaca, dia sebenarnya kena pecahkan lagi perspektif apa yang kita nak nak, nak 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 bincangkan perspektif uh, psikologikal sebagai contoh. Macam mana membaca itu mem, uh, memberikan kesan kepada psikologi seseorang, kepada cara perasaan seseorang. Emosional sebagai contoh, bagaimana membaca itu memberikan kesan kepada perasaan seseorang. Uh, saya pernah sebut beberapa ni dekat iman dengan kawan-kawan uh, hubung kait di antara membaca dan juga ketenangan dalaman kita macam mana dekat apa kaitannya adakah orang membaca ini sebab ada kajian menunjukkan bahawa orang membaca ini orang yang lebih tenang ha kan pelik kan patutnya orang membaca adalah orang yang lebih tahu tapi kajian itu menunjukkan bahawa orang yang membaca itu adalah orang yang lebih tenang. Jadi, dia menguraikan ada faktor-faktor yang tertentu menyebabkan orang yang membaca itu adalah orang yang sangat tenang. Sifatnya lebih calm, lebih tenang, lebih tak cepat panik, tak overreact. Jadi, itu dari sudut, sudut psikologikal pun kita boleh bincang. Cuma untuk untuk saya punya uh, personal ataupun peribadi saya punya pandangan, saya lebih fokus kepada membaca dari sudut spiritual. Dan saya suka tekankan. Dekat mana-mana pun saya keulang-ulanglah benda ni. Uh, harap tak bosan lah uh, Saya suka tekankan tentang Kalau kita patah balik kepada Melihat membaca sebagai satu Aspek yang penting Dalam agama Dari sudut spiritual Sebab apa? Sebab dia ironinya Pembincangan dia panjang Sangat panjang Tetapi tidak ada lagi Satu pembincangan yang maha besar Ataupun satu pen, pen, pendetilan Yang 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 betul-betul dalam Tentang kenapa membaca adalah wajib pertama ramai sangat dah uh, sebab tu dia dia, dia, dia kaitan dengan sirah dengan dengan wahyu pertama tu ada kaitan dengan sirah okey saya saya bagi contoh kita kita layout kita layout situasi dia apa realiti dia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rasulullah uh, memilih untuk meninggalkan sekejap dia punya kerja-kerja uh, hakiki dia Dia punya job scope di harian dia uh, beberapa tahun sebelum uh, baginda mendapat wahyu pertama itu keputusan baginda itu disebutkan oleh uh, Sofia uh, Sofia Rahman Mubarak Furi juga disebutkan oleh Matilings juga disebutkan oleh para-para uh, perawi sirah yang lain. Jadi beberapa tahun sebelum itu sebelum sampainya waktu di mana baginda nak menerima wahyu pertama, beliau sudah memilih untuk me menjarakkan diri daripada masyarakat. Atas beberapa faktor, antaranya adalah beliau buntu memikirkan tentang bagaimana masyarakat ini boleh hidup dalam keadaan mereka tahu mereka sedang melakukan satu satu kesilapan yang maha jelas dari sudut manusiawinya sebagai contoh tipuan dalam perniagaan men menzalimi orang lain riba dan sebagainya lah dari sudut ekonominya ada masalah jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni dia tak tahu macam mana dia nak berhadapan dengan benda tu sebab dia masalah tapi apa tawaran dia apa solusi dia macam ada disturbing dalam diri dia Dan ini Matiling sebut sebagai satu Gangguan yang sangat-sangat uh, Mengganggu Dari sudut dalaman dia Maksudnya dia tak boleh nak hidup Kita kan kita pernah kan keadaan Di mana kita tahu benda tu salah Tapi kita tak tahu nak buat apa dengan benda tu Dan kita tak tahu macam mana kita nak fix benda tu Dan kita rasa blur Dan kita rasa buntu Dan kita memilih untuk Okeylah Aku diam kejap lah Okey so beberapa tahun sebelum itu Baginda Nabi dah menjarakkan diri sekejap Daripada masyarakat Kemudian pada tahun di mana Wahyu pertama itu turun khususnya pada bulan Ramadan kalau mengikutkan pandangan daripada Ibnu Abbas, Ibnu Jari dan juga beberapa perawi yang lain iaitu pada bulan Ramadan khususnya pada 17 Ramadan dan juga pada 10 Ramadan terakhir baginda lebih kerap mengasingkan diri daripada masyarakat pergi ke Gua Hiro dan mengasingkan diri dan setiap hari ini kalau kita tengok dalam fik uh, uh, Rahim Maktub baginda suka suruh Khadijah sediakan makanan yang banyak supaya dalam perjalanan itu bila Nabi jumpa dengan homeless, dengan orang miskin, dengan beberapa orang yang meminta sedekah, baginda boleh ber, ber, uh, berikan sedikit makanan yang yang, yang baginda bawa ke Gua Hira tu lah. Dan ini lagi, lagi satu hujah yang sangat kuat bahawa tak semestinya kita mengutamakan uh, diri kita sendiri iaitu mengasingkan diri kita untuk spiritual kita sampai kita menzalimi hak kita kepada masyarakat lain. Uh, kepada isteri kita, kepada orang miskin. Sentiasa, Nabi sentiasa utamakan juga orang miskin walaupun dalam keadaan dia mencari dirinya sendiri kan. Dalam keadaan dia nak bawa uzlah dan sebagainya. So, uh, dan dan masalah yang sedang mengganggu Rasulullah ialah masalah masyarakat. Ada dua sudut masalah ini. Kita boleh bincangkanlah banyaklah pembincangan dia tapi kita boleh rumuskan dengan dua sudut. Pertama masalah akidah lah. Dia tahu ada masalah dengan cara percaya orang-orang dekat masyarakat pada waktu tu. Cara mereka beriman, cara mereka banyak masalah. Yang keduanya masalah cara hidup. So ada dua masalah utama. Dia tahu itu masalah dan dia cuba nak asingkan diri kerana dia tak mahu jadi orang yang menormalisasikan masalah itu apabila dia tak jumpa penyelesaian. Jadi itu ada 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 disturbing. So itu masalah. Tiba-tiba wahyu pertama yang turun tak menyebut tentang masalah itu sebaliknya menyebut tentang membaca jadi jadi itu adalah satu persoalan yang sangat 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 besar kenapa masalah yang jelas yang yang macam kita cari kita cari penyelesaian kepada masalah tapi tiba-tiba yang kita dapat jawapan bukanlah satu penyelesaian yang langsung kepada masalah tu sebaliknya satu satu beban baru yang pada waktu tu satu-satu tanggungjawab baru yang nabi dan diceritakan dalam buku Rahmatum tu nabi sangat sangat uh, terbeban ataupun apa yang disebut berat menerima amanah itu dan dia balik dalam keadaan dia takut dan kemudian Khadijah bawa pergi jumpa dengan uh, pandangan pendeta pada waktu tu kemudian dikatakan nabi tu dipilih kemudian wahyu lambat turun ada gap kemudian gap itu menyebabkan nabi tak tahu apa nak buat sebab tak ada kejelasan pada apa yang berlaku Orang semua akan anggap dia akan jadi, dia gila lah kalau dia cerita benda tu. Dia lari kaki pergi ke Barahma tu kemudian dia pernah terdetik untuk terjun. Kemudian malaikat je boleh munculkan So ada episod-episod itu. Masalah awal tadi tak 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 tak, tak ada penyelesaian. Maksudnya tidak ada penyelesaian yang dikatakan macam okey, ini penyelesaiannya. Tidak. Tetapi sebaliknya diberikan satu tanggungjawab yang baru yang merupakan pencetus ataupun pemula kepada perjalanan yang sangat-sangat baru yang bukan hanya sekadar menyelesaikan masalah yang ada di Mekah tapi juga menyelesaikan masalah kepada seluruh masalah ke seluruh manusia di dunia ini. itu itu adalah dia punya pokok pangkalnya. Jadi perbincangannya panjang. Kenapa? Ketika kita sedang uh, memikirkan tentang satu masalah yang sangat mengganggu diri kita. Penyelesaian yang datang itu bukanlah direct kepada masalah itu sebaliknya bercakap tentang membaca. Ini hampir masyhur ulama mengatakan bahawa ikra sampailah ayat ke-7 adalah wahyu pertama yang turun. Hampir susah untuk dikatakan ada pandangan lain yang lebih kuat. Hampir susah. Itu itu yang disebut oleh Syafiq Rahman Mubarak Furi sebab periw periwayatannya agak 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 kuat di situ. Okey. So itu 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 pokok pembicaraannya. Ada jadi macam ceramah agama. Saya cuba pendekkan lagi. Okay. So so pokok pembicarannya adalah kenapa membaca menjadi satu uh, gagasan yang besar ketika masalah-masalah masyarakat, masyarakat tu masih lagi ada dekat situ. Ha ini yang menjadikan kenapa membaca ada hubungan yang sangat kuat dengan spiritual kita dengan dengan uh, apa uh, dalaman yang sangat dalam uh, setiap diri manusia. Jadi kalau kita sebut tentang membaca bila membaca itu menjadi satu gagasan ia tidak boleh hanya dilihat sebagai hobi. Saya paling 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 sedikit menentang membaca itu hanya dikategorikan sebagai hobi. Ini semua pada saya sedikit westernized lah. Western yang bawa sebenarnya benda ni, membaca is a hobi. Kalau hobi, kita tak boleh sebab membaca tu keperluan. Kalau tak, kalau kita mengatakan membaca tu hobi, dia macam ngupus stamp. Macam saya, saya tak ngupus stamp. So, saya tak rasa bersalah. Sama juga dengan orang yang tak membaca. Aku tak baca. Dia, dia akan tak rasa bersalah. Sedangkan kita harus rasa bersalah kerana tidak membaca. Ha, sebab walaupun dia bukanlah satu kewajipan yang duduk dalam rukun Islam kita Tapi dia adalah satu gagasan yang besar Dia macam baca Quran Dia bukanlah wajib tak baca Quran pun tak apa kan Contoh, asalkan kita semayang Contoh, tetapi Dia menjadi satu ke uh, kekurangan yang sangat besar Kalau kita tidak membaca Quran Dan menjadi satu kekurangan yang sangat besar Kalau kita sebagai Muslim tidak membaca Okay, nampak tak dia punya perbincangan tu dan saya punya poin tadi menyebut tentang membaca dari sudut spiritual adalah kita kena patah balik kepada wahyu ini. Bagaimana wahyu ini sebenarnya satu pembukaan yang sangat-sangat penting dalam perjalanan baru Rasulullah dan juga agama Islam itu sendiri. Kerana perkataan ikhra' yang, yang yang menjadi wahyu pertama ini, ini perbincangan panjang lah tentang rasa sajana tentang perkataan ini. Ikhra' Berbeza dengan tilawah kan kita ada tilawatul Quran kita ada kiroatul Quran. Tilawatul Quran maksudnya kita membaca recitation, maksud membaca dengan dengan kuat, maksudnya kita membaca orang dengar. Kiro dia bukan membaca secara literal begitu. Kiro adalah satu asosiasi di antara dua fakulti, satu fakulti of mind which is kita punya level thinking, require thinking punya proses dan juga satu lagi ini yang sering diabaikan adalah fakulti of heart which is how our inner internal punya punya spirit, uh, uh, keadaan ataupun fakulti menerima itu sebagai satu proses yang sangat dalam. So it's not require, just require thinking tapi dia juga require feeling tau dekat situ. Dan sebab itu lepas perkataan ikhrok harus ada terus kompasnya iaitu bismillah. Jadi dia tak ikhrok sahaja dia adalah bismillah. Sebab tu ikhrok, ikhrok, ikhrok kemudian ikhrok bismillah Dia adalah keupayaan membaca adalah keupayaan untuk menemukan Tuhan dalam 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 dalam, dalam proses itu. Jadi ha, sebab tu dia internal, dia internalize, dia bukan externalize. Ha, itu begitu. Dan juga kalau kita tengok surah ini. Pengakhiran surah ini adalah objektif yang sangat penting dalam membaca. Iqra kemudian last sekali dia cakap tentang wasjud Waqtari. Jadi pembacaan itu harus melahirkan satu manusia yang makarim, satu satu, satu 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 raga, satu karakter yang ada humble dia ada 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 value dia wasjud waqtarib ada hubungan yang kuat dengan Tuhan dan dan ada kekuatan uh, strong karakter itu mestilah makarimul akhlak itu jadi nampak tak dia punya hubungan itu jadi membaca kalau tidak melahirkan satu kehambaan maksudnya membaca itu kalau tidak melahirkan seorang yang rasa rendah diri rasa macam nak tahu lagi maka dia tak membaca dengan cara yang betul dan juga dia tidak membaca dengan cara yang agama uh, sarankan Ha, jadi itu adalah pembukaan saya, hal ehwal agama, ceramah, macam ceramah ehwal agama minta maaf iman. Tapi saya cuba menyebut bahawa untuk permulaan itu kita harus melihat membaca sebagai pertama dia bukan hobi, yang kedua dia mestilah satu kita lihat sebagai satu gagasan. Muslim mesti membaca. Tak membaca tak lengkap. dia tak, tak, tak boleh, tak boleh jadi muslim yang lengkap tanpa membaca. Itu saya punya ni lah. Sebab tu kalau saya jadi mufti saya wafat pertama tu bukan lagi dah tentang baby bump ke apa. Faktor <laughs> pertama adalah Baca. baca. <laughs> <laughs> kan? Ha, itu itu antara benda yang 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 saya punya perkongsian lah Iman. Se sebenarnya saya berkongsi orang kata cara cara pandang dan cara, cara, fikir dan sentimen sama sebab kalau siapa yang pernah baca buku Spiritual Reading yang ditulis oleh uh, apa Rahid Arsijani dan juga Amir Al-Madari, Dr. Rahid Arsijani, dia memang sangat menekankan kepentingan untuk kita membaca. Di mana uh, saya ingat antara isi kandungan yang tulis dalam buku tersebut membaca ni bagi Dr. Rahid Asri Jani sama seperti kita menghirup udara sama seperti kita menghirup oksigen maknanya ia memang betul satu keperluan kalau kita tak menghirup oksigen selama satu saat pun kita akan kesesakan nafas begitulah kalau kita tidak membaca kita akan kesesakan akal kita kesesakan jiwa kita kesesakan rohani kita jadi saya rasa memang uh, bila apa saudara Faiz dah memulakan sesi dengan memberi satu orang kata common ground ataupun satu titik mula yang betul iaitu bagaimana kita menanggapi perbuatan membaca ini. Adakah membaca sekadar hobi untuk isi masa? Saya tak rasa betul itu salah tapi kita boleh jadikan hobi itu sebagai satu subset uh, kepada satu set yang lebih besar iaitu apakah kepentingan membaca? Membaca untuk menjadikan kita seorang hamba yang wasjud waktu tadi iaitu hamba yang betul-betul uh, Me, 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 apa, memahami lah apakah tujuan kita diciptakan di atas muka bumi kita ni untuk kita beribadah kepada Allah jadi memang uh, antara point yang saya pernah ingat Dr. Ed Dr. Ustaz Azrizal pernah katakan dalam banyak ceramah beliau ini antara point yang beliau selalu ulangkan dia kata sebab utama kenapa membaca dijadikan sebagai wahyu pertama diturunkan kepada Nabi Muhammad untuk kita sebagai umat terakhir adalah supaya kita ini beribadat dengan ilmu kita beribadat dengan kita sedar bahawa apa yang kita buat ha, bukan sekadar tak telut bukan sekadar ikut-ikutan, bukan sekadar buat maknanya kita memang memahami apakah tujuan kita beribadat sebab kita tahu yang beribadat ni bukan sekadar ibadat ritual ibadat yang kita lakukan uh, sehari-hari contohnya kita solat 5 lima, uh, lima waktu sehari semalam kita apa, bayar puasa, kita zakat tapi setiap perkara yang kita lakukan atas nama Allah dengan niat uh, kerana Allah takkan ada ibadat, kalau kita main bola sebab kita nak sihat tubuh badan dan juga kerana Allah kita dapat pahala. Kalau kita mandi sebab kita nak jaga kebersihan kita, kita nak nampak kemas, nampak teratur di hadapan mata orang, kena niat kerana Allah kita dapat pahala. Maka setiap apa yang kita lakukan di dalam hidup ni, kalau kita niat kerana Allah, dapat pahala. Dan sebab itulah bila kita nak jadi seorang hamba ini, kita perlu membaca. Sebab apa? Membaca membuatkan kita beribadat dengan adanya ilmu. Wah nampak punyalah kita bila dah setting ke arah agama tu jadi ceramah agama dah Pak Faiz taklah kita kena tune ni balik <laughs> bagi <laughs> okay, okay. bagi ni balik. Ha <laughs> <laughs> ah, itu baru satu bawah satu angle. Ha ah, betul itu baru satu perspektif ya, betul. Kan. betul. Betul betul, betul. saya pun tak naklah memberatkan sebab kita pun nak curhat kan kita nak borak-borak santai biasa-biasa, mengopi apa semua kan. Cuma nya uh, saya pun set uh, macam saya katakan tadi saya pembaca fiction. Jadi untuk saya membaca secara berkesan itu Bukannya satu concern saya yang utama. Maksudnya sebab bila saya baca sebuah novel, saya hanya nak menikmati cerita. Bila bila baca saya saya baca sebuah memoir atau autobiografi, saya hanya nak mengetahui apakah sisi lain kehidupan yang orang lain selain daripada saya hidup. Ha. Tapi uh, saya juga seorang pelajar bahasa undang-undang dan memang apabila kita belajar undang-undang ni adalah buku-buku teks, nota-nota, ada apa buku-buku rujukan -buku yang perlu kita baca. Jadi memang nak tak nak saya perlu menghadapi buku akademik seperti itu. Jadi antara perkara yang saya buat bila saya berhadapan dengan buku-buku ilmiah ini atau buku teks ini saya sebenarnya suka bermain dengan warna tau. Saya suka menggunakan highlighter untuk uh, menceriakan lagi pembacaan saya itu. Jadi warna yang saya, saya guna saya akan gunakan highlighter warna orange, highlighter warna hijau, highlighter warna kuning. Tiga warna cukup. Tak perlu banyak-banyak. Kalau banyak-banyak serabut. Jadi apa yang saya buat ialah kalau buku undang-undang eh contohnya saya baca satu kes kes uh, pendakwa raya melawan Tan Bakti contohnya. Jadi warna oranye saya akan gunakan untuk highlight nama kes ataupun nama pihak-pihak yang terlibat. Uh, jadi kalau warna hijau pula saya akan highlight dia punya kronologi kes. Apakah yang terjadi dalam kes tersebut? Maknanya pendek kata cerita yang berlaku dalam kes. Warna kuning pula saya akan gunakan untuk saya point. Apakah Uh, prinsip undang-undang yang ada dalam sebuah kes itu. Uh, jadi bila warna-warna uh, ini dia sangat membantu saya untuk mengingati sesebuah point atau sebuah ilmu itu. Sebab bila contoh saya nak uh, nak brain dump ataupun saya nak tumpahkan balik semua yang saya ingat, saya akan ingat dengan warna dulu. Warna dan kat mana kedudukannya dalam nota yang saya dah tanda. Dan memang itu antara salah satu cara sebab kita nak cakap tentang cara membaca perkesan kan. Saya sangat percaya bahawa warna sangat membantu anda terutamanya kalau ada kalangan sahabat-sahabat sini yang masih lagi mahasiswa, yang masih lagi belajar, sekolah rendah ke atau universiti gunakanlah highlighter dengan seefisien yang mungkin dan uh, tetapkan warna orange untuk apa uh, warna orange contohnya untuk title sesebuah bab ataupun warna orange adalah untuk point-point ataupun uh, isi kandungan utama sesebuah topik sebagainya uh, gunakan warna itu dan memang percayalah ingatan anda akan lebih kuat akan menjadi lebih tuntas menjadi lebih utuh dengan menggunakan warna ha, sebab kita tengah bercara tentang cara membaca perkesan kan jadi mungkin Abang Faiz boleh kongsikan pula cara membaca perkesan dalam pengalaman hidup Abang Faiz sila Okay, ini perkesan ni uh, yang naik yang naik ni nak tanya soalan ke uh, Iman oh betul-betul uh, Cik ha, Najwa kita bagi kat dia orang. betul-betul ha. kita ada Cik Najwa dengan Ayu Ning ok kita bagi ha. Cik Najwa dulu lah sebab dia naik dulu Assalamualaikum Cik Najwa ada soalan ke atau perkongsian yang nak dikongsikan dengan rakan-rakan pendengar semua? Ha. Huh. Ke pergi ada hal kot? Okey, dapat. Kita bagi Cik Ayuni dulu. Silakan Cik Ayuni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Ah, uh, selamat sejahtera. Khabar sihat eh? Ya, saya tadilah nak bertanya. Sebab Oh, okay Tak Saya tanpa. just nak berkongsi tapi saya takut saya punya kongsi yang ni lama. Jadi Eh, tak apa-apa, Kita bila curhat berborak ni memang lama pun, biasa tu. Okay. Ha. <laughs> Okey, actually kan saya tertarik sebenarnya sebab saya baru je lepas uh, menolong menolong orang untuk membaca. Sebab kita kita uh, alhamdulillah kita kat sini semuanya boleh membaca kan. Tapi aa, yang kita semua tak tahu orang di orang-orang di luar sana ada yang tak boleh membaca. Macam klien saya tadi umur 21 tahun. Selama 21 tahun tu dia tak boleh membaca. Maksud saya membaca, cik, kalau anda baca dekat atas tu C A R -E A C A itu mengeja namanya bukan membaca. Kita nak orang membaca cara membaca berkesan. Ha saya tertarik. Saya sebenarnya saya tak tahu kenapa sebab saya buka Twitter ni scroll scroll macam biasa je. Tapi tiba-tiba ada -tiba dapat link ni macam eh macam berkaitan pula dengan apa yang saya baru lepas buat tadi. Okay actually dekat luar sana tak semua orang diberi orang kata diberi anugerah untuk reti membaca. Dan apa yang apa yang uh, saudara saudara-saudari Uh, kongsikan sebentar tadi saya rasa sangat-sangat um, bagi saya macam deep lah sebab saya boleh membaca and semua tu berkaitan dengan saya saya rasa macam oh betul juga mungkin nanti uh, kita akan menjadi hamba yang hamba yang sebenarnya sebab kita mula pun dari pembaca tapi bila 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 saya lepas mengajar kan kita baru lepas mengajar orang untuk membaca jadi saya rasa macam uh, macam mana dengan orang yang tak boleh membaca Ha macam contoh kalau buta kita dah memang ada braille tapi orang yang nampak, orang yang boleh tengok kita hari-hari bercakap dengan dia elok je tak kisahlah guna dialek Pahang, Terengganu, am um, Sabah Sarawak dia boleh bercakap dengan kita tapi bila membaca dia tidak boleh. Uh, sama juga macam orang tak boleh baca uh, bahasa Jawi. Uh, sebab kan ada orang orang macam dah dah berumur dia rasa macam malu segan nak membaca al-Quran sebab dia tak boleh nak membaca al-Quran. Dia, dia tak faham, dia tak dia tak tahu ejaan uh, bahasa Jawi. So jadi um, saya dengan mak saya ni ada uh, join lah satu NGO ni di mana kita membantu orang-orang ataupun membantu sesiapa sahaja yang kita rasa dia tidak boleh membaca dari dari segala peringkat umur sebenarnya. Uh, uh, boleh saya tahu eh aku... uh, cik terlibat dengan NGO apa sebab kami di Jejak Taribeh pun kami memang ada community academy bagi buku untuk eh uh -huh. uh, menyalurkan akses bukulah kami dah pergi Pak orang asli rumah Pak tapi yang cik Ayun ni apa nama dia kalau saya boleh tahu Okey kalau boleh kalau boleh je sebenarnya semuanya uh, saya tak pastilah kan tapi uh, kita orang ada projek Iqra ni tahu tahu Iqra tu Uh, dia ada gabungan dengan jom baca jom hmm. baca Aisina Ada ada saya saya tak pernah pernah saya pernah saya pengong, uh. pernah dengar rasanya aa uh, pernah ke berhubung dengan beberapa orang projek ikrap uh, tapi itu uh, tapi dah lama Projek tu memang dah Projek ikrap tu memang lain tau uh. Jom baca Aisina ni dia memang dah lainlah sebab dia ada dia punya syllabus lah hmm. actually uh, saya bukan nak kata apalah kalau yang pendengar-pendengar uh, yang ada dekat sini saya jangan salah faham ya. Saya bukan cuba untuk mempromosikan Jom Baca Aisina ataupun saya nak kata Jom Baca Aisina ni tak bagus ke apa. Tak. Tetapi cara kita membaca dekat sekolah dengan cara kita nak suruh orang cepat baca adalah lain. Kalau pernah kalau ada yang pernah pergi luar negara ataupun pernah duduk di luar negara anda akan tahu macam mana. Um, lain-lain negara dia menggunakan cara yang lain-lain untuk um, membaca. Dia bukan mengeja tau. Mengeja tu macam Cik C.H.R. Era. Kita tak nak mengeja. Kita nak orang membaca. Ada ada anak-anak murid yang nama sendiri nak tulis reti. Nak baca tak reti. Ha, bayangkan anak-anak sendiri tulis nama tu reti tau. Tulis nama reti tu okey lagi. Tulis nama sendiri tak reti. Yang reti apa sebut kat kita nama dia apa. Contoh Yaya. Kita tuliskan nama dia Yaya. Nama sebenar dia macam mana dia tak tahu Ah, uh, Dia tahu nama dia Yaya je So kita tuliskan nama dia Yaya Tapi kita mengajar dia macam mana dia nak ba baca nama dia sendiri ha. So apa yang apa yang saya tertarik dengan dengan perkongsian hari ini ni sangat-sangat betul-betul memang membuka minda juga sebab kadang-kadang uh, kita pun terlepas kan tak cukup kejar dengan kerja, kejar dengan study dengan family lagi Tapi kita tak Kita tidak cuba untuk membaca Tapi membaca pun banyak juga ruangnya Contoh membaca pengalaman orang Membaca buku Membaca hmm, dan sekian-sekiannya So jadi perkongsian saya pada hari ini Terima kasih kerana buka space Untuk kita ajar cara membaca berkesan Cuma point saya um, Kita pandang jugalah orang-orang yang Tidak reti membaca Sebab kadang-kadang kita terlepas pandang dekat orang-orang kat kampung. Uh, tapi persepsi itu perlu diubah kerana bukan sahaja orang di kampung malah orang di bandar sendiri tidak tahu membaca. Kalaulah orang tak tahu membaca, macam mana orang drive kereta tak nampak apa yang ditulis papan tanda di depan. Ha itu itu yang itu yang dia orang cuba tackle sebenarnya. Dalam dalam satu dalam kehidupan seharian tu macam mana dia orang nak buat? Memanglah kita boleh je hidup uh, berbisnes. Uh, hidup bekerja, makan gaji. Hidup um, tak kisahlah buat kerja macam mana. Tapi macam mana kalau orang tu ambil kesempatan atas kita. Sign surat sesuka hati. Dia tak reti membaca. Orang suruh sign. Dia sign. Uh, itulah. Itulah bagi saya perkongsian, perkongsian hari ni sangat membantu. So saya pun macam eh aku baru je lepas mengajar. So dia macam... Uh, bagus jugalah tapi mungkin lepas-lepas ni boleh curhat uh, untuk cari-cari lah untuk mengajak orang-orang lain cuba membantu orang lain juga. Itu sahaja. Terima kasih. Terima kasih Cik Ayu ni. Sebenarnya bercakap tentang uh, perkara yang Cik Ayu ni kongsikan kepada kita tadi memang kami di Dijak Tarbiah insya Allah kami akan tubuhkan satu NGO sebenarnya dan antara uh, apa projek ataupun movement yang akan kami buat adalah Berbagi, berbagi buku lah. Bagi buku ni memang dah lama dah saya tubuhkan dengan kawan-kawan. Daripada saya tahun pertama dekat UAE dulu memang kami dah ada 10 projek membina perpustakaan dan menyalurkan buku untuk pengorong-pengorong uh, pengor -pengor asli dekat apa rumah-rumah panjang dekat Sabah, Sarawak, kemudian dekat rumah-rumah kebajikan, dekat penjara pun kami dah masuk salurkan buku. Dan memang antara masalah yang kami, kami jumpa ialah bila kita bagi buku tapi ada yang tak boleh nak dapat buku. Dan bila anak itu memegang buku, ia seolah-olah memegang benda asing. Macam kita macam kita tak tahu lah nak buat apa kan. Dan memang saya memahami uh, ke apa orang kata kerisauan yang Cik Ayuni rasakan ini dan insyaAllah nanti kalau mungkin kalau kita boleh bekerjasama nanti bila NGO kami dah settle daftar apa semua saya akan contact Cik Ayuni lah untuk kita tengok kalau apa yang kita boleh bekerjasama nanti boleh Cik Ayuni? In, InsyaAllah insya boleh Allah. tapi saya lagi sarankan uh, check contact je terus projek. Ha ah, um, projek Oh Aisina. jom apa ni? Projek ikhlaq tu lain. Ha uh, jom baca Aisina. Boleh boleh. Yang pendengar-pendengar di bawah pun jika anda mempunyai uh, saudara mara ataupun jiran tetangga ataupun anak-anak murid ataupun tak kisah dah sesiapa saja tak kisah bangsa umur uh, tak kisah mana-mana tapi jom baca Aisina ni dia membaca bahasa Melayu dah Ah, silibus baca bahasa Inggeris ni belum lagi. Kita nak kita nak kita nak um, orang kata nak mahir kan kita punya rakyat Malaysia ni untuk membaca bahasa Melayu dahulu. Hmm. Bukan sebab tak nak bagi kita bahasa Inggeris, tak. Tapi sebab membaca bahasa Melayu tu um, dia punya orang kata silibus dia lebih senang lah kalau ikut kan. Betul betul. Ha. Ah, uh, uh So insyaAllah kalau kalau cik nak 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 contact tu boleh je Tapi saya sarankan terus pergi je dekat Facebook tu, uh, cakap je mungkin, uh, ada speaker malam ni dia baru je lepas mengajar student lah, macam tu je uh, kalau lagi satu saya nak sarankan lah dekat pendengar-pendengar juga dan juga host dan juga co-host dan juga speaker yang ada uh, kita tengok-tengok lah orang di sekeliling uh, memang kita rasa kita boleh apa semua kan, tapi kita tengok lah orang kat sekeliling, sebab sekarang PKP kan kadang-kadang uh, PKP ni orang macam-macam ragam Daripada tak membaca jadi membaca ha, Itu lagi best kan? Eh, daripada tak ada koleksi buku jadi ada koleksi buku ha. Itu sahaja terima kasih Terima kasih Baik uh, Cik Najwa ada soalan ataupun perkongsian ke? Waalaikumsalam uh, Assalamualaikum. uh, saya ada satu Silakan. soalan um, Normal ke kalau kita membaca uh, Contohnya baca dalam satu bab tapi kita uh, mendalami sesuatu bab, jadi waktu untuk membaca tu jadi lama kadang-kadang macam bila saya baca satu perenggan and then saya terpaksa ulang balik satu perenggan tu untuk saya fahami apa yang terjadi uh, ataupun uh, adakah tu masalah adakah, ataupun normal benda tu Okay, boleh boleh, uh, Abang Faiz nak try jawab dulu ke uh, boleh Wah, oh, mana apa is tak tahu pula. Ah. Oh. Macam uh, ni bila Macam kita mana baca Sorry. kita mengambil masa terlalu lama untuk menghabis satu bab satu satu perenggan tu menyebabkan kita terpaksa ulang-ulang baca. Okay. Adakah benda ni normal Atau satu masalah? Ha bagaimana? Itu normal. Sebenarnya itu adalah pembacaan yang sangat-sangat sangat, -sangat, -sangat berkesanlah. Kalau tanya saya definisi pembaca berkesan itu adalah itulah. Membaca yang berkesan bukan erti membaca sampai habis satu buku ataupun membaca banyak buku dalam satu tempoh yang sekejap. Contohnya okey saya ber, saya berjaya habiskan buku dalam masa satu hari. Okey, impresif. Tapi kalau definisinya adalah membaca berkesan, itu tidak berkesan. Kerana ada beza di antara mengimbas buku dengan uh, membaca buku itu beza. Membaca itu kalau kita hanya sekadar membaca akhbar sebagai contoh, kita baca habis satu akhbar okeylah. Tapi apa yang mengubah kita? Tak adalah. Kita hanya tahu sesuatu yang kita tak tahu sebelum ini. Tetapi membaca, saatnya kita membaca. Dan saat itu, membaca itu menjadikan kita tersentak, terasa. Dan juga terasa ni bukan maksudnya sakit hati ke apa. Maksudnya ada rasa dalam tu. Dan juga membaca itu membuatkan kita ulang-ulang. Sebab something yang sangat strong, yang hit kita uh, dalam, itu adalah membaca yang berkesan pada saya. Jadi jangan fikirkan bahawa, okelah okay kenapa aku sangkut dekat sini ni. You no, know? yes. Saya kalau tanya saya saya sangat suka buku yang saya paling payah nak habis baca. Saya sangat saya sangat suka buku yang saya tak nak habiskan pembacaan itu. Saya suka buku macam tu sebab barulah saya mengalami satu proses membaca yang sangat indah. Pada saya keindahan proses membaca itu adalah bila kita tak nak habiskan baca buku tu. Adik saya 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 macam tu. Tak tahu lah orang lain macam mana. Mungkin setengah orang dia nak habiskan baca buku supaya dia cepat start buku baik buku lain. Saya jenis poly reading. Saya memang akan baca buku tu, jadi saya akan ambil buku lain. Tapi saya, nanti saya patah balik buku tu. S sampai satu masa, saya akan ada satu buku yang saya macam setahun lah. Contoh ada setahun tu. Saya ada satu buku yang saya pegang. Yang saya baca tapi tak habis-habis. Dalam masa sama, saya ada buku-buku lain. Tapi buku tu je saya panggil the primary, my primary reading. Itu adalah buku bacaan yang pertama saya. Saya tak nak habiskan dia dalam masa tahun ni. Lah. Macam tu. Saya akan ambil masa. Kadang saya baca satu buku surat. Kemudian saya highlight. Saya catik balik. Kemudian saya huraian balik. Ha, contohnya buku macam kalau sekarang ni Buku yang saya tak nak habiskan baca Buku tu lah Buku Secret of Divine Love Oh tak tahu kenapa Saya tak nak habiskan baca eh, Nak, nak belah Saya macam bila dah habis paru tu ah, Nak belah, nak belah, nak belah Tak mahu, tak mahu, tak mahu Macam tu <laughs> Saya saya, saya, saya jadi macam tu Kemudian saya ulang balik Saya tak pergi lagi yang seterusnya Sebab saya nak Saya nak satu-satu uh, Perenggan itu Betul-betul uh, Saya puas uh, Menggulati ataupun Berinteraksi dengan Dengan perenggan itu Membaca adalah proses berinteraksi dengan apa yang kita baca. Dia tak boleh hanya sekadar one way tak. Maksudnya kita baca, kita masuklah kepala kita. Tak boleh. Dia buat kata uh, tim sale kita dekat Ame, <laughs> Ame nama dia. Kita punya head of sale kita dia kata membaca itu tak boleh singgah hanya di telinga, tapi kena singgah di hati. Dia kata <laughs> banyak membaca itu kan singgahnya hanya di telinga kan. Maksudnya kita hanya dengar, kita hanya faham ataupun singgah hanya di fikiran. Tapi dia kena singgah dekat perasaan juga itu saya lah. Jadi pada saya normal dia itu sebenarnya berkesan. Take time untuk kita sangkut. Dan kalau satu, sebenarnya ada sebab. Ada sebab kenapa satu proses masa kita membaca, ada sebab kenapa kita sangkut dekat satu sebab tu. Tak boleh nak keluar daripada tu. Macam ada satu bab tu, eh tak boleh nak pergi ni, tak boleh nak pergi ni. Sebab there are something that they want to tell us that kita tak dapat lagi benda tu. Sebab itu kalau dalam Quran, this is good lah. Saya suka kau uh, uh, relate, relate ke situ minta maaf eh kan? ada beberapa babak dalam dalam al-Quran cerita sejarah lah cerita Nabi Musa sebagai contoh dia ulang-ulang balik contohnya dekat al-Qasas ada Kemudian ada lagi dekat Taurat kemudian ada lagi dekat dekat uh, surah lain kan kenapa babak yang sama berulang-ulang okey pengulangan is is dia punya keindahan dia adalah dia punya uh, keajaiban dia pengulangan ni adalah dia interpret The same uh, verses But different meaning And different meaning Meaning ni maksudnya Makna dalam bahasa Arab Maksudnya something yang spiritual kita perlukan So dia Dia sometimes uh, Same stories But different meaning dah Sebab tu pendekatan dia lain Cara dia cerita lain So contohnya kalau kita baca Surah Ar-Rahman kan Kita rasa macam sama je Sama je tau no. no dia tak sama Same verses Uh, tapi dia ada different uh, meaning yang dia nak deliver sebenarnya dan setiap kalau kita tengok rupanya bila kita check oh dia rupanya setiap uh, Februari al-irabigumatukazib tu dia ada dia ada pecah-pecahan episod-episod dia okey kalau cakap pasal ni dah cukup kemudian pindah dia dia, dia dia rupanya dia ada macam tu dia ada hati kita dia sometimes dia perlukan pengulangan-pengulangan uh, untuk dia sendiri dapat benda tu otak kita mungkin dah cemu tapi hati kita sebenarnya dia perlukan benda tu So kalau bila kita baca tu kita stuck And that's good thing Maksudnya apa yang kita baca tu something Tapi stuck di sini maksudnya kita rasa lah Kalau stuck tak faham tu uh, Itu lain lah Tak faham kita tak akan rasa nak baca lagi Kita eh tak boleh faham lah Nanti kita eh, tak boleh faham lagi lah So kita lama-lama kita letak je buku tu Because maybe not now Maybe kita perlukan baca bahan bacaan tambahan Atau bahan bacaan lain dulu Because bukan payah Ada buku yang memang berat nak baca Sometimes kita tak kita tak bersedia lagi So relax ambil buku lain dulu. Cuma kalau satu-satu bacaan itu dia tak kita dia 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 hit kita dalam. So it's okay. And buku yang macam saya punya simpulan mudah je, buku yang kita tak nak habiskan adalah buku yang baik. Bukan sebab kita tak faham tapi kita tak nak habiskan. Kita tak nak sebab kita sayang buku tu. Kan yeah, macam kita buku yang kita kalau, kalau kita habiskan, kita kena simpan dia. Itu yang tak syok tu kan. Ha. Saya, buku tu tak nak habiskan sebab kita nak sentiasa dengan dia. Ha, macam tu contoh. Ha, kan, panjang <laughs> jawapan tu. Ha. Sebenarnya, um, uh, antara benda yang saya selalu uh, suka guna bila saya menghadapi masalah inilah, saya akan cari punca. Sebab ramai yang suka mencari jawapan. Tapi tak ramai yang suka bertanya soalan. Sebab jawapan dan soalan ni sama penting tau. Jadi, contohnya bila kita baca, kita baca-baca bulan kali tak faham. Cuba kita tanya soalan. okey, kenapa aku, soalan pertama, kenapa aku tak boleh nak faham benda ni? Adakah sebab badan aku penat? Adakah sebab mungkin ada gangguan, distraction macam handphone ke, apa kita ada media sosial ke, apa semua. Jadi kita cuba cari punca masalah itu. Kemudian, uh, antara benda yang saya buat lah kalau saya belajar dulu, bila saya baca uh, sebuah teks yang panjang, yang pertama tadi saya dah kongsikan, saya akan guna warna, highlighter. Yang kedua, saya akan imbas baca keseluruhan teks itu dulu contohnya daripada satu perenggan kepada satu perenggan sekadar untuk dapat idea atau uh, idea asas dan juga untuk kita skim through maknanya perenggan ni cakap tentang apa perenggan ni cakap tentang apa supaya kita boleh set terus okey uh, perenggan ini adalah perenggan yang paling penting untuk kita baca betul-betul perenggan yang lain ni mungkin kita perlu uh, baca sekadar gitu-gitu je kemudian uh, boleh manfaatkan juga margin yang ada apa ruang-ruang kosong yang ada dekat tepi buku tu kan ada banyak ruang kosong kan kita boleh Tulis balik apa yang kita faham dalam sebuah topik ataupun nak lagi spesifik sebuah perenggan itu tertulis. Ha, tulis je. Contohnya macam uh, perenggan ni tengah bercakap tentang habitat di hutan. Atu ha, diaulah apa yang kita faham tentang penulis cuba sampaikan dalam sebuah perenggan itu. Dan saya sangat galakkan perkara ini sebab ia sangat membantu kita untuk memahami dan mengingati apa yang telah kita pelajari dengan kita menulis. Ha, baca jangan sekadar baca tapi kita perlu ikat dengan tulisan begitulah. Jadi mungkin uh, kawasan ada apa-apa ke nak ditambah sebab dapat kawasan naik pula ni kan? Bagi Ajwat dulu dia naik dulu rasanya. Oh Ajwat dulu. Okey Ajwat. Silakan Ajwat. Nak bertanya soalan ke atau nak menjawab soalan ke macam mana? Silakan. Nah, ah, soalan boleh soalan boleh tanya. tanya. Uh, ada dua soalan. Sulaiman Masih, terima kasih Iman, uh, Pemfaiz, Abang Faiz, dan semua rakan-rakan lain. Uh, saya tak masuk daripada awal jadi harap kalau soalan ni berulang bolehlah kat terus ke apa. Soalan pertama uh, pasal sorry jap pasal buku yang kita nak baca kan contohnya kita kata kita nak bincang pasal buku yang baca dengan berkesan jadi ada dua approach yang saya nak tanya ni approach pertama ialah kita baca banyak kali walaupun tak faham ialah sebab kalau kita baca buku tu mungkin rasa macam Ish, susah nak faham so kita nak baca dulu bagi sampai habis and then kita ulang baca dua kali tiga kali Ataupun second approach kita baca sampai faham walaupun lambat Aa, Macam cakap, uh, Abang Pak cakap tadi, Iman cakap tadi kita baca Tulis notes, buat research ke, cross apa cross reading ke Aa, Yang mana lebih bagus Ataupun kalau dia berbeza uh, kesesuaian dia tu Masa bila ataupun buku yang macam mana yang kita nak kena guna approach macam mana Aa, Itu soalan pertama, soalan kedua Uh, tadi Faiz cakap buku yang uh, Contohlah eh Soalan dia uh, Kalau buku tu tak best Contohlah Buku tak best Mungkin tak best sebab Starting dia mungkin penulis uh, Tak pandai nak buat Jadi menarik ke kan Jadi adakah kita rasa Nak perlu baca tajuk je Sampai habis Sebab mana tahu kan Ending dia mungkin best Ataupun point penting dia Mungkin di belakang Ataupun kita nak terus stop je Stop dan go for another book Itu uh, soalan kedua dia Sekian Terima kasih uh, Saya Ah. Tak, tak, tak. PS Oh, okay. uh, nak jawab tu hati-hati sebab takut dia masuk dalam dia punya uh, timeline. Tip productivity pula tu. oi tak ada apa pun ni. Okay, uh, nak jawab soalan kedua sebenarnya. Uh, bagi saya, sebuah buku itu, kalau kita beli satu buku, tak semestinya, tak semestinya kita baca keseluruhan buku. Kadang-kadang, bila kita beli satu buku ni, contohnya saya ada beli buku apa eh ya? uh, dulu lah waktu sebelum saya masuk UIA kan nak masuk fakulti undang-undang saya ada beli satu buku macam how to write uh, resume to be apa enlisted to law school something lah buku macam tu saya beli buku tu sebab ada satu atau dua bab saja yang saya nak betul-betul baca yang saya nak uh, telaah yang saya nak fahami tapi saya beli keseluruhan buku maknanya bila uh, bila kita beli sebuah buku atau buku bukan fiksyen buku apa buku akademik ke, buku separuh ilmiah ke, kadang-kadang memang dan saya rasa bukan saya seorang saja tapi ramai lagi yang memang beli satu buku sebab dia nak baca dua atau tiga bab saja dalam buku itu. Maknanya keperluan itu ada pada ses, uh, sebahagian daripada buku, bukanlah keseluruhan buku. Jadi jangan risau kalau kita baca, kita tak faham keseluruhan buku. Kalaulah kita dapat sedikit pun, uh, contohnya daripada 14 bab, kita faham dua bab. Itu pun dah cukup sebenarnya. Dan uh, macam saya yakin benda ni pun berlaku lah dekat kawan-kawan semua kan. Ada satu buku yang bila kita baca, waktu kita sekolah menengah, waktu kita zaman remaja dulu, kita tak faham. Tak apa benda, dia cuba cakap ni kan. Tapi bila 10 tahun kemudian kan, kita dah jadi seorang dewasa, umur kita dah 20-an, kita dah berjumpa ramai orang, kita dah uh, bela kita dah terima banyak pengalaman, kita dah memahami banyak benda, kefahaman itu akan datang sendiri. Kefaham, walaupun teks itu sama, tapi kefahaman itu dah berbeza. Jadi bagi saya membaca itu satu proses lah maknanya, uh, dan dia juga adalah case by case punya uh, apa? Case by case punya uh, orang kata masalah lah. Maksudnya tak semestinya satu tips ataupun satu jawapan yang kami kita, kita dah bincangkan dalam ini dia akan terpakai kepada kesemua masalah-masalah yang berlaku dalam kita nak membaca ni. Dia bergantung lah. Dia subjektif. Ia bergantung pada pengalaman masing-masing. Begitulah. Macam ni apa Faiz kalau nak jawab juga ke? ramai nak speaker sama saya kalau saya sama macam iman tadi sebenarnya uh, apa yang disebut oleh iman tadi sebenarnya betul uh, jual sebab dia bergantung kepada keadaan dan juga keperluan cuma uh, saya sentiasa berpegang kepada satu prinsip buku dia juga mempunyai pengembaraan dia sendiri tahu buku tu dia sendiri sedang mengembara mencari orang yang nak baca dia Uh, sampai masa dia perlukan masalah untuk dia jumpa orang yang baca Buku juga dengan pembaca Pembaca dengan buku ni dia ada satu perjalanan Pembaca cari buku yang paling dia nak baca Buku dia nak cari pembaca yang men, yang, yang menerima dia uh, Dan dia terpaksa ter menemui beberapa stesen yang mana dia tak, tak, tak diterima lah Sebagai contoh bila kita jumpa buku yang kita tak boleh nak faham Kita tak boleh nak paksa Daripada saya tak boleh nak paksa Jangan paksa orang untuk membaca buku yang dia tak nak baca sebab itu hanyalah satu kerja yang sia-sia. Pembaca dengan memaksa adalah satu kerja yang sia-sia. Dan a uh, kita terpaksa kan? Mungkin dia tak masuk dengan dia. Ialah macam macam kita penulis pun tahulah kan tak semua orang suka tulisan kita. So kita tak boleh lah nak paksa semua orang suka tulisan kita. Mungkin dia baca tak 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 pergi dia. So kita kena biarkan uh, seseorang pembaca itu uh, bebas mencari buku yang dia nak. Sebab saya rasa yang Kan, kan membaca itu pembaca itu dia nak mencari sesuatu yang kena dengan diri dia hati dia kan begitu juga, begitu juga dengan buku so sampai satu masa bila bila jumpa barulah dia akan uh, merasa nikmatnya membaca itu ha jadi macam itulah saya punya tak boleh memaksa dalam membaca ha macam tu itu untuk soalan kedua soalan pertama cik Faiz nak jawab tak <laughs> apa nama soalan pertama tadi macam mana Iman Soalan pasal ulang ulang ya, baca nah. tadi ajut ah uh, uh, different approach sama ada nak ulang ulang baca sebab tak faham kan kita baca dulu sekali mana ha. tahu dah dapat uh, big picture baru faham and then baca second time third time fourth time ataupun kita baca sikit tak faham terus macam buat research ke ataupun tulis notes ke ataupun kaji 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 slow slow sampailah habis tapi lambatlah baca macam tu ah ha. bergantung pada jenis bacaan kalau macam fiction kalau kita tak faham fiction, kita kena memang kena ulang balik sebab fiction dia sangat pentingkan plot dan juga kronologi macam tengok filem lah kan. Kalau dah pergi tandas kejap, ah dah, dah kacau dah. Dia punya babak yang dah hilang tu, tambah-tambah kalau -tambah tengok pula Christopher Nolan punya cerita, memang tak ada apa, apa adalah kalau dah pergi tandas beberapa saat pun. Contoh begitu. Tapi kalau seandainya kita membaca itu adalah sejenis buku yang uh, yang bersifat travelogue. Kita tak faham pada satu bab, dan buku itu pun bukanlah buku yang berat. Contohlah kan, Ajuat tahu kan, Ajuat pernah baca buku ni, buku Ustaz Sizal bagi contoh. Mungkin ada satu bab, buku, contohnya buku yang bahkan kita terbitkan nanti sedang sedang diuruskan adalah menalam makna diri. Dia travel log sebenarnya. Tapi ada satu bab memang berat sikit lah sebab dia cerita pasal macam mana Imam Begivi pun semua. Pada, pada bab itu, saya bila saya baca, saya eh tak boleh masuk ni masa saya, macam terlalu berat pada saya. Saya pindah ke bab seterusnya sebab dia cek seterusnya. Dia tidak mengganggu saya punya ni sebab saya tak nak saya sangkut dekat situ. Tetapi sekiranya kita membaca buku yang sangat berat sebagai contoh. Sebagai contoh kita membaca sebuah buku uh, uh, Frank Kafka sebagai contoh. Okay, buku Fasafa berat, buku tu kita kena baca betul-betul ataupun buku ke kegat ke, sebagai contoh. Maka kita membaca itu sebab apa? Kita membaca itu sebab kita nak memahami apa sebenarnya wacana yang dibawa. Maka kalau pada saat itu kita baca adalah untuk kita faham macam mana. Kalau kita membaca seperenggan, bagi contoh kita baca di Republik Plato, ke, memang tak akan faham. Maka kita kena mengulang baca dan kita kena study. Kita kena study baca itu. Apa perkataan yang digunakan. Kemudian kita kena cari definisi perkataan itu. Kemudian kita kena tulis balik. Sometimes ada ada buku yang contoh kalau saya kalau saya baca buku uh, contoh apa yang saya baca. Okay, contoh lah. Saya baca buku daripada ni. Haa uh, Putut. Putut ni penulis Indonesia. Penulis indie Indonesia. Uh, tajuk dia sedap. Cinta tak pernah tepat waktu. Tapi Putut ni adalah seorang penulis yang very, very, very raw. Maksudnya dia akan cerita apa saja yang ada dekat depan kepala dia. Yang ada dalam kepala dia, yang ada dekat depan mata dia. dan Tapi dia tak, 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 tak adalah awkward. Sedap lah. Sangat sedap. P-U-T-H-U-T. Ha, boleh, boleh google lah Putut ni. Putut ni best. Dia berat lah sebab dia pembaca yang sangat heavy kan bila saya baca dia, memang okey, bila perenggan dia cakap macam tu memang saya kena kena tulis balik perenggan dia tu, kemudian kena highlight balik pun maksud perkataan ni, kemudian buat nota. Itu adalah so dia kena cari, dia kena dia kena tengok apa jenis bahan bacaan yang sedang kita buat sebenarnya, yang sedang kita baca. Kalau macam travel macam Ustaz Sizal, macam Ustaz Faru, kita tak perlu tak perlu nak buat macam tu sebab dia membaca itu kita nak rasa sembuh secara psikologikal. Kita rasa macam bestnya baca dia macam memujuk gitu kan. Kalau benda yang menekan otak contohnya baca buku -kir akademik ke baca jurnal ke memang kena ulang sebab kita nak mendapatkan apa esensi wacana yang dibawa itu. Ha, itu jawapan saya lah. Ajuat harapnya membantulah. Boleh <laughs> Oh, oh terima kasih Ramai ni uh, kita kena buka ruang Dah bagi peluang juga kepada speaker yang naik ni Mungkin kita dah tak boleh nak terlalu panjang macam dotih Saya pun gembira lah Jarang berlaku macam ni <laughs> Okay uh, kuasa silakan Hello Assalamualaikum Man Waalaikumsalam Warahmatullah okay, uh, Tak ada just nak kongsi je lah Tak tahulah bekes, cara berkesan ke apa Cara aku membaca lah So basically matlamat uh, saya membaca adalah Uh, bukan matlamat lah uh, Apa yang saya pentingkan dalam membaca ni adalah Meneruskan membaca Maknanya setiap hari kena baca lah Tak kisahlah satu page ke, satu halaman ke, satu buku ke Tapi saya punya uh, sistem lah orang kata Mesti baca So kalau saya jumpa buku yang tak best Of course saya akan terus tinggalkan lah biasanya Terus tinggalkan ambil buku lain And then kalau jumpa buku yang berat contoh saya baca buku anti uh, fragile kan uh, by Nasim Talib so pada saya buku tu agak ha, Wey, berat lah ya, mungkin berat aku baca pun tak faham lah ha, buku, buku tu aku bilik-bilik tak faham-faham ha, dia buku tu memang tak tahu lah kalau ada yang boleh baca laju mungkin dia punya mental capacity dah lain lah kot dia dah baca ber beratus buku ke tak sure lah kan tapi contoh kalau macam buku uh, Nasim tu buku apa tadi anti fragile tu saya uh, saya baca target saya sebulan macam saya baca dalam satu bab je. Ha, so waktu lain baca buku lain. So ada orang kata apa apa orang panggil Laman kalau baca banyak-banyak buku dalam satu masa Poly, poly reader. Ah, ha, tapi aku tak, tak aku rasa poly reader sebenarnya. Cumanya kita nak pastikan kita sentiasa membaca. So kalau tak suka skip. Kalau tak faham skip. Ambil buku lain. Ah, ha, tu just tu je cara aku membaca. Ah, ha, maknanya yang yang penting adalah setiap hari aku kena membaca tu je tak kisahlah buku tu berat tapi macam anti fragile buku tu berat tapi best aku tahu aku boleh boleh faham tapi memang perlu ambil masa yang lama kan so sometimes satu bab tu dia ambil masa berbulan untuk kita faham kan so bila kita baca benda tu macam dia masuk dalam minda kita dia mungkin kalau kita fikir betul-betul lah pasal satu-satu topik tu dia akan bermain lah dekat kita punya subconscious mind kan So sepanjang bulan tu uh, kita buat kerja lain apa semua and then kita revisit balik mungkin kita pemahaman tu makin baik. Ah uh, tu antara cara lah. And then ada certain-certain buku macam Saudara Faiz dia suka tak nak habiskan kan. Tapi uh, kalau ada jenis orang lain pula kalau dia betul-betul suka buku tu dia akan baca banyak kali lah. Uh, dia macam kita tengok One Piece ataupun kita ada movie yang kita boleh tengok tiga empat kali pun tak apa. Ha, itu kalau yang fiction lah, kalau macam non-fiction ni ke, uh, Bila kita baca waktu lain, macam Iman kata tadi kan Contoh buku tu kita baca selepas 2-3 tahun ha, So kita ada pengalaman, kita dah kumpul pengalaman yang berbeza lah Sepanjang 2-3 tahun, kita dah apa upgrade kita punya ilmu So bila kita baca tu, kita dapat tengok apa yang penulis tu nak sampaikan Dari sudut pandang yang berbeza, bukan sudut pandang 2-3 tahun yang lalu Kita mungkin dapat benda barulah daripada buku tersebut ini kita cerita buku-buku yang bagus lah So itu je lah kot man, kongsi Baik-baik terima kasih pada saudara kawasan atas kongsian tadi uh, Kita ada ramai yang naik sebagai speaker ni Kita ada saudara Kim, Wazif, Riz, Zaman, I Ini antara nama-nama baru yang saya, saya rasa saya tak bercakap lagi Kita mula dengan ni lah Saudara Kim dulu, Kimot Hai saudara Kim uh, ada nak tanya soalan atau nak kongsi ke? Eh? Oh tak ada pula. Okey tak apa. Kita beralih pada saudara Wazif lah. Gambar bendera okay. Palestin. Assalamualaikum. Ah, yes. Waalaikumsalam. Wah, okay. Silakan. Uh, silakan. Pertama, uh, saya ucapkan terima kasih kepada host uh, dan kerana uh, sudi untuk naikkan saya di speaker. Saya cuma nak uh, kongsikan je lah uh, apa yang membuatkan saya ada kesan pada saya punya reading lah Pertama saya setujulah pada yang uh, Kata Apa saudara Faiz tadi Mula-mula tadi tu cerita, Kalau kita nak baca satu buku tu Kita kena into ke dalam Benda tu untuk apa uh, Itu dari sudut kerohaniannya Ni lah Tapi uh, kalau bagi saya Saya, saya uh, Yang bukan baca novel Saya jenis yang baca buku politik Uh, apa tentang pendidikan dan sebagainya lah. Tapi cara saya, kalau saya baca tu, uh, dalam satu bab, habis satu bab tu saya akan buat nota. Uh, buat nota tu dalam buku tulis yang, yang lain. Saya, so, so, saya akan tulis benda apa yang saya setuju dan benda apa yang saya tak setuju lah. Daripada situ, uh, bagi saya, saya nampak benda ni melatih kita punya... Uh, apa kita punya kemahiran untuk kritik suatu benda dan kita mengangkat sesuatu perkara. So bagi saya uh, membaca ni dia bukan sekadar untuk memenuhi rohani kita dan bukan sekadar untuk mengangkat intelektual kita. Tapi bagi saya yang paling tertinggi dalam pembacaan ni adalah bila kita dapat mengangkat kesedaran. Kesedaran apa? Kesedaran daripada buku yang kita baca tu. And kadang-kadang even uh, macam novel kan novel pun kadang-kadang walaupun uh, novel paling ringkas yang pernah saya baca uh, the little prince buku tu simple nampak macam buku kanak-kanak tapi dia memberikan satu impak pada diri saya macam mana kita nak menyelami dalam jiwa kanak-kanak yang suka berfikir kan macam mana kita tak nak membatalkan dia punya ataupun kita nak mengingkari dia punya dunia dia ah uh, so dari situ yang paling penting sekali adalah kita nak angkat kesedaran tu lah Sebab saya latar belakang kan pendidikan agama Usuluddin Dan kalau kita tengok pun uh, Ulama dulu pun kalau nak tulis kitab akidah ni Dia melihat kepada persekitaran dia Apa yang dia nampak, apa isu semasa pada zaman tu Termasuk juga dengan novel Novel pun akan ditulis mengikut apa yang ada di sekeliling penulis tu Jadi kalau kita dah baca tu kita cuba buat nota apa yang kita setuju dan apa yang kita tak setuju supaya kesedaran itu ada pada diri kita dan kita cuba mengangkat dan cuba untuk mengubahlah benda tu. Kalau ada um, benda tu dalam kita punya masyarakat ataupun dalam kita punya diri kita sendiri. Nah, itu je lah saya punya uh, perkongsian berkenaan dengan uh, membaca yang berkesan. Pada saya kesedaran itu yang paling tinggi lah. Okay, terima kasih. Terima terima kasih saudara wazif, betul saya sangat setuju dengan uh, perongsian daripada saudari tadi kalau betul kita serius dengan apa yang kita baca kalau betul kita nak dapat 100% manfaat 100% manfaat daripada apa yang kita baca, menulislah menulis ni ibarat kita mengikat apa yang kita baca tu sebab, uh, bagi saya lah, otak kita ni dia ada hard drive, dia ada RAM RAM ni untuk proses, hard drive ni untuk kita menyimpan maklumat, menyimpan info jadi otak kita ni, dia sebenarnya lebih kepada untuk memproses maklumat. Ya betul, kita mampu untuk uh, ingat banyak benda. Contohnya macam nama orang, ataupun arah jalan, ataupun orang kata nombor telefon. Tapi kita tak boleh nak ingat semua. Percayalah, kita memang tak boleh nak ingat semua. Jadi apa yang boleh membantu kita ialah kita kena tulis apa yang kita belajar tu dalam satu file yang lain, supaya di masa akan datang kita boleh semak kembali, kita boleh imbas kembali apa yang kita dah tulis kat itu dan pak uh, barulah muncul balik segala apa yang kita belajar tu dalam kepala kita. Jadi memang menulislah kalau betul anda nak membaca secara berkesan. Terima kasih Saudara Wazif kerana berkongsi dengan kita tadi. Uh, Okey, uh, itu kepada rakan-rakan yang mendengar sekalian, kita ada 230 orang ya. Alhamdulillah, ramai orang. Semua lagi masih suka membaca. Uh, kalau anda nak bertanya soalan, anda boleh DM saja saya ataupun DM uh, Saudara Faiz tanyakan soalan kalau tak nak next speaker tapi kalau nak next back speaker pun boleh request dan saya akan terima request anda untuk bertanyakan soalan ataupun untuk berkongsi pendapat silakan kami tak ada masalah baik uh, sementara itu sama-sama itulah kan uh, kami ni sebenarnya saya Faiz daripada penerbitan jejak tarbiah dan juga jiwa uh, kami nak promote lah yang daripada 21 Oktober hari itu sampailah ke 31 Oktober bulan ini Uh, kami sedang mengadakan jualan pindah kedai uh, jualan pindah kedai dekat kedai kami kedai kami dekat mana dekat galeri buku jejak tarbiah dekat bangi kalau tulis je galeri buku jejak tarbiah dekat Waze ke ataupun dekat Google Maps ni memang akan jumpa terus direction ah uh, boleh tekan direction sampailah ke kedai kami kedai kami ni dia belakang bagi gateway uh, jadi kalau nampak ninja van lepas tu nampak supply betul tu ada berada tempat betul insyaallah kita ada diskaun sebanyak 15%, diskaun 30% dan juga diskaun 50%. Jadi jemputlah datang. Kita buka setiap hari, Isnin sampai Ahad, pukul 9 sampai lah 5.30 petang. dijemput tu datang ke kedai kami tu beli buku insyaAllah. Baik Abang Faiz, kita nak teruskan sesi kita pada malam ini. Uh, uh, okay, nak cakap apa eh? Abang Faiz, ada apa lagi nak tambah? Ha. <laughs> Itu dia cikgu dia dia. Mana? Tadi bukan ramai tadi. tu. Sorang-sorang hilang. Depa, tertekan ni kut. Bila bila host tanya tu depa jadi eh aku kena jawab pula. Depa pun turun. Itulah tu mungkin uh, mungkin ada yang pertama kali masuk ke sesi Twitter Space ruang ini kalau anda nak bercakap anda boleh tekan simbol mic yang ada dekat sudut kiri uh, anda tu uh, tekan. Lepas tu kalau dia tulis mic is on uh, anda boleh cakap lah. Tapi kalau mic is off maknanya anda tak boleh cakap lah. Itu saja. Jangan jangan risalah, tak ada apa apa yang perlu ditakutkan. Dan kalau Man, eh. Memang kita kita lalu dekat sini ramai tau sebenarnya. Iya, yeah, ramai lah. memang ni nampak ini. Nur Nazifa. Ya begini je cik-cik abang sekalian. Yang mana yang rasa ha? student tu cuba bagi seratus sikit. Kita bagi hangat sikit malam ni. Oh ni ada kelas ah. ni? Saudari Tini. Assalamualaikum Saudara Tini ada soalan atau pandangan ke okay? yang ingin dikongsikan? Oh hilang dah. Ah dia ada. -ada. Okey. Ha, ah, tak apa Saudara silakan. Uh, saya membuka ruang pada saudari untuk bertanya atau nak berkongsi pendapat. Okey, uh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Okay. Uh, sebelum tu minta maaf lah Kalau ada yang tak faham ke Saya cakap sebab Saya orang utara Tak, <laughs> tak apa, kata. tak apa Kami boleh tolong translate kan Okay, dan uh, lagi satu Dekat sini hujan sikit uh, Minta maaf lah Kalau ada yang tak clear ke apa kan Okay uh, Saya nak tanyalah pendapat lah, Macam mana eh Saya uh, sebenarnya mengajak uh, Mengajak kafa um, Kanak-kanak lah kan Uh, saya rasa macam bila waktu saya mengajak tu rasa macam sedih lah sebab kebanyakannya budak-budak luar, ba luar, apa? luar bandar ni uh, kurang sikit uh, macam minat membaca tu memang dan uh, saya pula mengajak kelas belakang jugalah kelas uh, kelas belakang dan memang bila saya mengajar tu memang uh, semua tak menunjukkan minat sebab pandai membaca dan sebagainya kan terutamanya ni lah kalau apa tahu lah kafa kan silibus agama beracut jawi dan apa bahasa Arab semua dia tak faham kan uh, tu lah macam mana secara nak bagi nak menarik minat kanak-kanak ni nak bagi dia suka membaca sebab sebab saya suka membaca tapi saya tak boleh tengok <laughs> bila orang tak minat membaca rasa macam sedih lah. Uh, tu je lah nak tanya. Okay. Terima kasih. Jadi soalan dia Tess, macam mana kita nak menimbulkan rasa minat pada anak-anak ini untuk membaca. Betul ke macam tu? Ah ya betul-betul-betul. Okey. Um, Okey sebab saya ni berdasarkan uh, pengalaman saya sendirilah saya kongsikan dari sudut pengalaman saya. Uh, sebabkan saya terlibat dalam komuniti berbagi buku ni dan memang target utama kami ialah kanak-kanak sekolah rendah kanak-kanak yang 12 tahun dan ke bawah. Jadi memang buku-buku yang kami berikan itulah buku apa, buku cerita kanak-kanak, komik apa, komik M kan yang menggunakan bahasa yang lebih tinggi kemudian kita ada apa, buku cerita bergambar dan sebagainya dan memang di sepanjang uh, sembilan perusahaan yang kami dah bangunkan itu memang kami bertemu dengan uh, apa, ramai anak-anak yang memang kita kata yang inilah ada masalah untuk membaca jadi uh, saranan saya ialah perkara pertama yang kalau kita nak galakkan anak-anak untuk membaca ialah dengan kita Uh, membaca bersama mereka. Maknanya kalau contoh kita ada satu buku kanak-kanak, contohnya Boya Hamka bercerita tentang Nabi Muhammad contohnya kan. Uh, kita bacakan kuat-kuat dan kita ajak uh, untuk anak-anak itu membaca bersama kita. Lepas tu contohnya kita letaklah macam uh, contohnya uh, siapa nama Nabi siapa nama Nabi kita? Okey Nabi Muhammad. Kita kena ada kan orang kata interaksi yang dua hala itu yang membolehkan minat ataupun mereka punya orang kata fokus mereka itu sentiasa ada. Maksudnya kita kena tanya mereka supaya mereka berinteraksi dengan kita. Itu antara tips yang saya boleh kongsikan lah. Dan seterusnya uh, Abang Faiz kalau kita boleh kongsikan juga kepada saudara Cik Tini ni Abang Faiz. Okey dengan tak iman Dengan. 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 Okey, uh, sebenarnya kalau nak bercakap pasal membaca kanak-kanak ni, dia bukan lagi soal pengalaman membaca, soal cara membaca berkesan, dia tidak. Dia sebenarnya satu topik lain, dia panggil pendidikan lah. Dia topik pendidikan sebenarnya sebab membaca itu bagi kanak-kanak adalah satu proses uh, pendidikan sebenarnya. Uh, kita pun pendidikan, cuma bezalah kita dewasa yang membaca ini dengan uh, kita, uh, dengan kanak-kanak membaca. Uh, okay, ini pengalaman saya lah uh, Yang uh, kami buat satu NGO uh, Projek nama dia Selamatkan Murid cici Murid cici ni definisi dia adalah Murid daripada darjah 1 sampai darjah 6 Yang tak boleh membaca Apa maksud tak boleh membaca Kita ambil pendekatan ataupun definisi daripada UNICEF Dia kata uh, UNICEF kata uh, Yang tak boleh membaca ni maksudnya tak, Dia tak boleh memahami penyataan ringkas Bagi contoh saya kata Saya ada satu saya ada sebuah buku berwarna hijau. Jadi budak tu tak faham sebab penyataan itu tak boleh dia faham. Jadi maksudnya dia adalah budak tercicil lah. Dia bukan buta huruf sebab dia boleh mengeja kadang-kadang ada boleh mengeja nama dia. Tapi tak boleh membaca ni adalah satu lagi masalah yang lain. Ini bukan hanya sekadar buta huruf tapi dia, dia tak buta huruf tapi dia tak boleh memahami penyataan itu. Okey. Uh, jadi kanak-kanak ini bila kita study, kita study dan kita nak bantu lebih kurang 300 orang budak-budak yang tak boleh baca ni suruh suruh Malaysia. Kita tengah buat sekarang. Kami buat kami train dan kita dapati ada satu mod, ada ada pelbagai modul yang berkesanlah untuk kita guna. Dia sebenarnya lebih kepada modul dan apa yang kita dapati antara modul yang paling-paling berkesan, ini pandangan saya lah eh. Boleh check, modul dia panggil read aloud. Boleh check, boleh google read aloud. Read aloud tu macam mana? Read aloud tu maksudnya kita kita cari buku cerita yang terai putih yang yang boleh yang yang penting yang sesuai untuk anak-anak tu dan kita membaca dengan cara yang bagi anak tu mendengar. Ha, itu yang sama macam Iman cakap tadi. Sebab dan dia ada cara membaca dia. Ada tengok video dan tengok macam mana cara orang baca read aloud. Dia bukan membaca mendata macam tu dan dia akan ulang-ulang. -ulang. Kita rasa bosan sebagai pembaca. Alah cerita ni lagi tapi kita kena baca berulang-ulang kat budak ni. Kita pernah buat dah tiga bulan Alhamdulillah. Tiga bulan saja kelas dia seminggu sekali je yang kita buat free tu. Uh, budak ni dah boleh membaca dan tak sabar-sabar nak baca. Kita ada satu buku tu kita buat dan kita jual buku tu. Buku contohnya Durian Lasak. Tajuk adalah cerita pasal Durian ni dia bila dia main dia suka bagi orang rimah dengan dia sebab dia tajam. Jadi pisang ke apa yang duduk main dengan dia tu rasa rimah lah. Dia suka bagi orang dia lah dia tajam kan. Jadi nak cerita bila kita suka bagi rimas dengan orang, suka bagi orang rimas dengan kita, apa yang kita kena buat? apa yang kita kena buat? Dia, dia, dia lah, dia sebenarnya terapi. Budak ni, bila kita, bila cikgu baca kat dia, tiap hari dia kata, cikgu, cikgu nak lagi lah cerita ni kan. Dia sebab, sebab dia rasa dia menikmati cerita tu. Sebab dia kena consciously happy. Consciously happy but unconsciously, dia sebenarnya kena dengar perkataan perkataan yang disebut secara aloud tadi. So dia the, the read aloud is is a very uh, important lah technique and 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 module lah. Boleh boleh study benda tu. So sebenarnya budak tak pernah ada istilah tak minat membaca. Budak hanya tak didedahkan dengan membaca yang fun sebenarnya. Itu adalah prinsip dia. Tak ada budak yang tak minat belajar, tak ada budak yang tak minat membaca. Kalau dia tak minat maksudnya cikgu ataupun orang yang ajar tu tak betul lah. Maksudnya dia memang bosan lah kalau kita baca. Kalau budak kalau kita baca, baca apa nama, apa, Gabriel Garcia Marquez tak kalah dia nak suka kan. <laughs> kita kenalah baca, baca lain. Baca something yang dia kena dengan diri dia lah. So sebab tu. Uh, kita kena cari Apa nama Apa nama Cerita-cerita uh, rakyat Kalau dalam bahasa Melayu Kan cerita-cerita rakyat tu Kita kena bacakan kat dia Bagi dia faham Lepas tu kita kena menyanyi ke Lagu-lagu yang dia Yang dia ni Sebab dia kena me Merakam perkataan itu Otak dia tu kena rakam perkataan tu Dan berulang-ulang-ulang kali Baru dia rasa fun lah okay. Sebelum panjang Itu je yang saya boleh katakan um, Sebagai respon Kepada soalan tadi Okey. Kan? Terima kasih Haa uh... uh. Kak Hani. Assalamualaikum Kak Hani. Saya nampak dia naik satu speaker tu. Waalaikumsalam. Okay. Sehat uh, sihat dia? Sihat Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ah, uh, saya sebenarnya tertarik nak menjawab soalan saudari Tini tadi kan yang bertanya tentang uh, macam mana nak uh, apa fokus pada pembacaan untuk kanak-kanak eh. Betul, betul. Uh, sebab hari ni uh, Coordination saya tak berapa okey lah Iman uh, Saudara Fa Faiz tu yang macam tadi keluar masuk keluar masuk keluar masuk Tapi itulah lah masa sambil-sambil dengar putus-putus uh, tu terdengar lah soalan tu tadi Dan kebetulan pula uh, apa Saudara Faiz pun dah cakap pasal read aloud Okay uh, nak kongsikan sikit lah J Kalau sudilah saya nak bercerita macam mana uh, saya buat dekat anak-anak saya tentang um, menerapkan aktiviti membaca tu Minat membaca tu daripada kecil Okay um, dia seboleh-bolehnya Kalau kanak-kanak bawah umur 7 tahun Ataupun 8 tahun lah 8 tahun sebab usia prasekolah ni Dia kita kena elakkan bacaan berstruktur sebenarnya <laughs> Sebab uh, kebanyakan ibu bapa Dia conscious nak bagi anak-anak tu pandai membaca dan mengeja tau macam mana sebutan betul apa semua kan macam phonics, whole, whole word approach tu ada dua teknik cara membaca. Boleh dengar jelas eh saya boleh suara? Hello? Dengar, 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 dengar. Ah, ha, so, saya risau sebab tadi connection saya asyik putus-putus. Uh, jadi pada usia macam prasekolah tu uh, antara daripada bibi kita dah boleh start dah sebenarnya kita elakkan uh, bacaan berstruktur. Pemilihan buku pun kena buku yang lebih banyak gambar uh, Kataan ni pun kurang uh, Dan kalau boleh macam buku untuk bayi pun kita ada selected tau Dia tak boleh macam uh, Macam nak cakap eh Kita fokus pada ibu tu yang membacakan Macam tadi saudara Faiz dah cerita pasal read aloud kan uh, Sebab kita nak uh, pupuk Dia punya pengenalan kepada dunia buku tu terlebih dahulu jadi kalau kita boleh pupuk minat membaca daripada usia anak-anak uh, kita, daripada bayi lagi sebenarnya, kita boleh expose dia. Uh, belikan dia buku uh, yang diperbuat daripada bahan material yang uh, orang kata baby friendly. Buku daripada kain, uh, buku daripada uh, plastik macam time apa bedtime time kita boleh buat masuk letak dekat dalam dia punya best tu jadi dia boleh pegang sebab kita nak fokus dia punya gross motor dengan fine motor skill dahulu kita nak ajar dia macam mana nak selak buku jadi uh, surrounding dia memang kena uh, apa kata dia dah biasa dengan bentuk buku warna-warna uh, warni warna -warna yang cantik-cantik macam tu lah jadi elakkan daripada struktur uh, pembacaan yang macam uh, apa yang sekolah ajar. Jadi bila dah start ready to readiness tu, dia bermula daripada umur empat tahun. Jadi setahun, dua tahun, tiga tahun tu jangan concern sangat pasal macam mana nak membaca uh, apa. Sebab kalau tak nanti kalau budak-budak dia sebab uh, development setiap budak tak sama kan. Jadi, Kak Ani, saya tumpang yeah. Menjelai, ya. Ah. Uh. Saya takut kita takut cikgu Tini ni dia ter, dia tercala hati dia sebab dia memang cikgu ah tak apa so tak apa tak dia saya dia saya dia. tak saya cuma berkongsi sebagai parents ah, <laughs> ah okey itu ah, yang penting ah, ah saya cakapkan ah, lepas nihu ah, sebab saya buat ni kepada ketiga orang anak saya ah anak-anak saya semua dah besar-besar dah diorang dah, besar -besar dah. dah besar panjang dah jadi ah uh, sebab saya nak Uh, mereka ada minat membaca tu dulu Dia punya exposure pada pembacaan tu uh, Jadi bila uh, structure, structure tu Sebab sebenarnya saya pun ada uh, Kelulusan pendidikan awal kat Kanak okay. uh, Jadi bila kita bagi buku-buku yang ada Banyak ritma, uh, sebutan dia menarik Macam kalau uh, dari segi bahasa Melayu tu Anton, Gurindam, Syahir ha. Jadi bila baca tu rasa seronok Kita berlagu-lagu dengan anak-anak tu Kita buat muka-muka, memik-mik-muka Kalau macam dialog tu kita uh, Buat dua tiga suara Anak-anak seronok mendengar tau uh, Itulah cara saya buat dengan anak saya dulu Jadi itulah perkongsian saya sikit <laughs> Nak tambah daripada apa yang Sedara Faiz dah cakap pasal read aloud tu Baik, terima, hey, terima kasih kepada Kak Hani <laughs> Uh, saya ada terima dua soalan di kotak DM. Yang pertama dia uh, ada tanya uh, saya nak, host, apa saya dia? Nak jawab sikit boleh. Ah uh, sila sila. Soalan Tini. Sebab dia macam uh, and saya nak bagi cadanganlah eh. host dengan co-host. Actually kami ni uh, mungkin kepada yang baru masuk, uh, anda mungkin kena explain uh, kalian berada dalam satu organisasi yang sama. Jadi mungkin pandangan ka, kalian mungkin sama. Jadi macam cik bila cikgu Tini masuk dia bila bagi saya lah kan Bagi pendengar kan Dia jadi macam Eh awak ampun ni tak jawab soalan Sebab dia tanya Cikgu Kafa uh, dan uh, macam mana nak menarik minat kan Tapi hampa mo tu Macam mana nak menarik minat membaca Bagi saya macam yang dah masuk alam Macam Kak Hani sendiri uh, Belajar pendidikan awak kanak-kanak kan So mereka lebih, mereka lebih tahu lah Macam mana nak tackle benda-benda macam ni So uh, um, bagi cadangan saya untuk host dan co-host mungkin anda boleh uh, apa orang kata sediakan orang-orang uh, ataupun panggil host-host yang ada kaitan. Jadi bila bila orang tanya soalan dia tak kecewa soalan dia eh awak dijawab macam sama Jadi tadi. Minta maaf eh co-host dengan co host sebab saya bila saya masuk saya saya faham dari segi, dari segi pandangan seorang pelajar, dari segi seorang pendidik. Jadi bila bila kami dengar tu Oh mungkin ni platform untuk orang-orang yang suka membaca je kot Tapi saya tengok saya scroll-scroll ke bawah ni Eh macam ramai student bawah ni kan Mungkin mereka tertarik dengan Dengan tajuk cara membaca berkesan tu mungkin Oh aku nak baca assignment ni Aku nak siapkan assignment macam mana aku nak membaca Ah dia jadi macam tu tau Jadi bila saya bukan tak puas hati Bukan marah bukan apa Tapi ah, bila saya dengar tu macam Oh betul lah aku rasa aku dah salah Bukan salah platform lah mungkin mungkin waktu ni tak kena dengan aku. Uh, dia macam tu. Tapi untuk cikgu Tini tadi kepada orang-orang yang dah uh, memang mem mendapat pendidikan awal kanak-kanak tu lagi lagi lah kan macam Kak Hanis ni dah tahu struktur tu dia macam mana. Tapi actually apa yang kita consumer ni macam uh, pelajar ni kita macam a uh, Cik Faiz cakap tadi, mungkin ada cikgu tu dia dia tak reti tarik minat pelajar. Jadi mungkin cikgu Tini boleh dah lah ajar kafa pula tu kan. Uh, mungkin cikgu Tini boleh main-main uh, dengan anak-anak macam yang Cik Faiz dah cuba cakapkan. Se sebab saya takut uh, audience pada hari ini ada yang masih tak berapa nak faham nak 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 orang kata nak olah masuk dalam dunia mereka. Ha itu itu yang cuba saya cuba dari tadi ni tak turun-turun jadi speaker ni eh, padahal dah boleh turun dah pun. Uh, sebenarnya dah sebenarnya rasa macam eh macam tak kenalah. Sebab macam bila bagi saya macam pendapat orang lain-lain kan Jadi bila dalam satu organisasi organisasi yang sama Mungkin kalian ada pendapat yang sama lah Tapi bila ada dapat orang-orang uh, lain ni Dia rasa macam oh ini pasal membaca buku Bukan macam pasal pelajar macam mana nak jadi Nak siapkan assignment cepat Sebab bila hampa duk cakap Macam tadi ada pendapat-pendapat kan macam ah uh, kalau tak boleh satu buku tu let go Baca buku lain Kalau tak boleh ah uh, kalau tak boleh nak ni Dah kalau pelajar macam mana nak let go buku subjek tu Ah Itu yang lawaknya lah tadi Saya rasa macam Ui aku rasa aku ni dah Orang kata lain lain ni Tak sama lain dengan yang cara membaca berkesan hari ni Ah Itu je lah pendapat saya Cikgu Tini ni aa, Dia Dia start balik dengan cara yang macam mana Kak Hani cakap tu uh, Dia kita kena tarik minat Kita kena tarik minat untuk budak-budak tu dah lah cover kan, kita faham lah macam mana lah. Itulah itulah cadangan saya ye ya, host. Terima kasih. Baik terima kasih saya ambil maklum tentang perkara itu. Uh, untuk jawab kita ada dua soalan di kotak DM yang pertama uh, dia bertanya salam saudara Iman uh, boleh tak cadangkan bagaimanakah cara membaca buku dalam bahasa Inggeris dengan berkesan? Ada tips tak? Sebab saya ada masalah apabila baca buku bahasa Inggeris saya perlu terjemah terlebih dahulu untuk memahami isi buku tersebut. Baik. Uh, untuk kepada penanya soalan ini, sebenarnya saya pun menghadapi masalah yang sama lima tahun yang lepas. Uh, lima tahun yang lepas ni waktu saya mula-mula masuk asasi di UIA sebab uh, ya betul kita ada belajar bahasa Inggeris selama berbelas tahun daripada sekolah dari satu sampai ke kata, kata lima. Tapi itulah maksudkan, maksudnya uh, kefasihan itu mungkinlah ini masalah peribadi sendiri tapi kefasihan itu saya hanya dapat selepas saya keluar dari sekolah. Kefasihan itu dalam erti kata saya dapat baca buku bahasa Inggeris dengan lancar tanpa perlu banyak kali untuk membuka kamus jadi uh, masalah itu memang masalah yang berlaku pada semua orang Maksudnya bila dibaca buku dalam bahasa lain dia perlu membuka kamus terlebih dahulu untuk memahami apakah maksud semua perkataan itu memang normal dan itu memang uh, satu masalah yang kita semua hadapi sama-sama jadi uh, nasihat saya kalau kepada saya selalu kongsikan soalan, uh, ada orang tanyakan apakah cara uh, apakah buku yang terbaik untuk mereka yang mula nak baca buku bahasa Inggeris. Cadangan saya ialah baca buku Diary of Wimpy Kid. Uh, ini memang soalan yang famous saya sudah dapat dan saya pun akan ulang jawapan yang sama saja. Baca buku Diary of Wimpy Kid sebab buku Diary of Wimpy Kid ini dia bercerita tentang uh, kisah seorang kana, di uh, seorang remaja sekolah menengah. Tapi apa yang menyebabkan buku ini saya sangat sarankan ialah sebab uh, cerita yang digunakan dan bahasa Inggeris yang digunakan adalah bahasa yang sangat mudah untuk kita fahami dan juga ada banyak ilustrasi yang membantu pengalaman baca kita. Kita seronok bila baca uh, cerita itu diiringi dengan ilustrasi. Jadi, uh, untuk kepada yang mendani itu mungkin uh, anda boleh cuba cari buku dari Open Piket. Ada dijual di Book Access dalam satu bentuk box set. Uh, rasanya ada berapa buku 10 buku kot. Harga dalam dalam uh, 100 atau 200 saya tak pasti, tapi memang Book Access adalah tempat yang terbaiklah untuk anda cari buku-buku bahasa Inggeris dalam uh, pelbagai level, pelbagai tahap dengan harga yang murah. Jadi saya harap itu membantu untuk menjawab uh, soalan kepada penani tadi. Tapi uh, kita nak juga minta pandangan saudara Faiz tentang soalan ini. Uh, tentang masalah bila baca buku bahasa Inggeris ni dia rimas sebab kita banyak kali kena buka kamus kan. Macam mana Abang Faiz? Apakah tips yang Abang Faiz pernah amalkan pula tentang masalah ini? Macam biasa tak boleh nak paksa sebab saya pun bermula dengan buku yang sangat simple yang saya rasa kalau dia, kalau bula dengan buku berat maksudnya dia memang kita tak boleh nak pergi lah sebab dia sebenarnya bahasa Inggeris ni exposure kita sejak daripada dulu kalau kita awal-awal dulu dah expose dah dah dah, dah bergulat dengan bahan bacaan Inggeris okeylah. lah tapi ada macam saya kat kampung dulu tak ada library tak ada access tak ada buku pun semua kita start baca bahasa Inggeris pun masa kita masuk universiti itu pun tiba-tiba je masuk baca buku akademik syllabus kita dah tak faham dah jadi saya kata tak boleh nak pergi ni kan dia punya pengalaman lepas tu saya start baca buku yang paling saya boleh faham lah mula-mula saya start baca macam tu macam yang Iman share tu pun betul dia ada of kemudian uh, saya start next sikit stage saya start baca buku Mish Album buku Tuesday with Mori sebab saya rasa bahasa dia kan macam okay, bahasa dia macam macam boleh lah kan lepas tu Polokilo, uh, Polo Kilo The Alchemist bahasa yang, Polo Kilo antara bahasa Inggeris untuk siapa-siapa yang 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 basic bahasa Inggeris dia macam saya tak berapa pandai sangat boleh boleh baca polikilo sebenarnya. Polikilo bahasa Inggeris dia bahasa yang simple dan boleh faham lah. Nah, boleh faham dan juga dia dia boleh kita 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 dapat lah dia punya sense of meaning dia tu sebenarnya. Uh, juga buku-buku yang lain lah. So, jangan start baca buku yang berat lah sebab sebab dia adalah tentang bahasa pula ni. Contoh kalau kita nak baca buku bahasa lain pun. Kan? Macam baca, saya, saya saya lebih selesa baca buku bahasa Arab daripada bahasa Inggeris sebab kita belajar dalam bahasa Arab contoh begitu. Sebab dia adalah bahasa asing, bahasa kedua kita kan. Jadi kita memang perlukan masa lah dan jangan terus ambil buku yang berat tu macam susah sikit nanti kita tak kita tak boleh nak kita kena enjoy reading tu kena dapatkan the the sense of joy in reading itu kena ada kalau tidak ada itu dia tak boleh nak pergi tau dia macam dia jadi macam kita masuk exam SPM ke apa semua kan jadi berat kan kepala kita kan jadi kena ada joy tu juga pada saya lah Betul-betul. Uh, ini pun man, ada man. satu DM masuk. Dia kata buku Adrian Moll H. Trating uh, Three Quarter pun buku yang menarik untuk di Mungkin pada uh, individu yang menghantar DM kepada saya mungkin boleh tweet tentang buku itu. Saya akan share pada sesi page kat atas ni. Bawah. Okay. Uh, soalan seterusnya adalah daripada uh, individu juga. Dia bertanya kepada saya. Tentang uh, ada tak tips pembacaan untuk student yang baru nak kenal bidang ekonomi Sebab saya ada zero background dalam ekonomi Jadi saya dilema tak tahu nak mula dari mana Okey baik Jadi untuk menjawab soalan ini saya dah menjemput secara khusus ha, Saudara Khawsa Rozmal untuk menjawab soalan ini Kita beri kepada yang Arif untuk menjawab soalan ini Silakan Khawsa Terima kasih uh, Man uh, Tak adalah Arif Cumanya saya pun bukanlah degree dalam ekonomi pun saya sendiri belajar ekonomi tu melalui pembacaan buku lah ha, maknanya lepas kerja, saya degree matematik so ekonomi ni uh, basically first sekali kena faham lah ekonomi ni apa kan so secara apa formalnya ekonomi ni macam mana apa kadar penggunaan, resources dibahagi, apa, dibahagikan, diagih-agihkan maknanya ekonomi ni tentang manusia ha, macam mana manusia bertindak tanduk, kenapa manusia membeli, kenapa manusia menjual. So itu adalah ekonomi lah. Uh, so kalau yang degree-nya uh, yang penting lah dari segi yang formalnya kita kena tahu makro ekonomi dan mikro ekonomi. So makro ni secara orang kata apa eagle eye view lah pandangan uh, yang lebih jauh. Mikro ni kita tengok benda yang kecil-kecil lah. Uh, so boleh explore dua ni dulu. Apa tu micro and then apa tu makro Kalau buku untuk yang tu I think buku teks lah kot yang better. Tapi kalau kita nak uh, cuma saya nak uh, sampaikan lah. Uh, saya pun baru baca dalam setahun dua ni buku tentang uh, ekonomi tindak tanduk bahasa Melayu dia. Kalau Englishnya behavioral economics lah. Uh, so behavioral economics ni dia menggabungkan psikologi dan ekonomi. Uh, sebab Uh, ekonomi ekonomi definisi ekonomi tradisional dia tak dia anggap manusia ni rasional. Ah ha, sedangkan manusia ni kita tahu dia uh, tak rational lah. Ha, macam antara pepatah yang famous dia kata kita membeli dengan emosi tapi kita justify justify dengan logik. Ah ha, so manusia jarang membuat keputusan yang rational lah. Dia nampak rasional, kita rasa rasional tapi dia irrational. Kita ni ada bias-bias kita kan. Ha, sebagai contoh uh, macam ni lah, macam kalau kita beli Starbucks kan, ada saiz. Uh, saya tak ingat ah uh, venti, grande tu mana satu medium, small atau large. So dia ada small, medium and large. So katakan dia letak yang small tu tiga ringgit, uh, yang large tu sepuluh ringgit. So kalau ada dua sahaja produk ini dijual, dia tak letak yang medium size. Orang yang memang macam tak nak minum banyak, tak nak spend banyak, dia akan beli je yang small. Tapi bila dia letak decoy, so dia panggil dalam ni antara salah satu bias lah, decoy effect. So bila dia letak decoy ataupun decoy bahasa Melayunya macam apa? Macam yang benda yang mengalih perhatian kita lah kan. So dia letak decoy, dia letak produk medium, harga dia katakan RM8. So highly unlikely, eh highly unlikely, highly likely maknanya kemungkinan besar bila kita diberi dengan tiga pilihan, kita akan go for lush lah. Ha, sebab apa sebab kita rasa kita mungkin dia dah uh, macam mana dia dah dapatkan jarak tau maknanya kalau sebelum ni uh, kita ambil kalau RM4 dengan RM10 bezanya RM6 bila kita letak di koi harga RM8 beza antara medium dengan large RM2 beza antara medium dengan small uh, RM4 eh ha, betul lah RM4 so dia nampak kecil so kita macam tertipu lah so bila uh, tu kira kita punya bias So bila kita beli, kita rasa kita beli lunch tu berbaloi. Ha, so maknanya uh, orang yang buat bisnes tu dia sebenarnya bukan nak jual sangat pun medium tu. Medium tu uh, sebagai decoy saja. Ah ha, ini salah satu benda yang diterangkan dalam behavioral economics lah. Ha, so saya lebih suka membaca topik-topik uh, kalau ekonomi ni behavioral economy lah. Maknanya kita faham kenapa manusia tu bertindak begitu begini. Kenapa dia membeli itu? Kenapa dia membeli ini? Kenapa dia buat keputusan macam ni? Uh, so dan benda ni bagus untuk kita juga sebab dia bagi, uh, dia improve lah cara kita membuat keputusan dan paling seronok lah pada saya belajar behavioral economics bukan belajar lah kita baca buku lah kan uh, baca buku sebab ada je buku-buku yang bagus uh, antara suggestion saya buku-buku Tim Harford uh, undercover economy so memang dia tulis macam cara santai lah uh, dia bagi tahu kenapa harga kopi Starbucks mahal uh, so panjang lah cerita dia kalau kita nak cerita kan. nanti banyak lagi soalan tak terjawab pula kan So uh, itulah tadi pasal apa? kenapa saya suka biar-biar ekonomi Adalah kita dapat faham dunia dengan sudut pandang yang berbeza Kita dapat faham lebih mendalam uh, Itu saja dari saya Thank you Man Okay terima kasih Kausar Jadi kepada siapa-siapa uh, yang berada menjadi yang pendengar pada malam ini Ada pun boleh follow akaun Kausar Rosmal Untuk meng mengikuti tweet-tweet beliau tentang content marketing Tentang ekonomi, tentang labu saham sebagainya Memang saya sangat sarankanlah ini antara akaun yang saya pun follow uh, di Twitter ini. Terima kasih Kosa. Baik, kita pun ada lagi soalan di DM. Setelah itu kalau ada siapa yang nak naik sebagai speaker, boleh naik sebagai speaker. Kalau nak tanya soalan pun boleh, nak bagi pandangan pun boleh. Baik, soalan daripada di kotak DM ni ialah, Assalamualaikum tuan, waalaikumsalam. Boleh tanya tak, apakah pendapat speaker tentang audiobook, e-book berbanding buku fizikal? Terima kasih. Okay. Uh, saya antara tiga buku ni, buku fizikal, audio book dan juga e-book, saya belum lagi uh, meneroka dunia audio book Audio ni maknanya uh, orang bacakan teks itu kita dengar Jadi orang yang mungkin berjoging ke, memandu uh, kereta ke, kemas rumah ke sambil, sambil tu dia boleh dengar orang baca Tapi saya tak pernah lagi dah uh, menikmati audio book secara penuh, secara tuntas, secara habis satu buku Tapi e-book dan buku fizikal memang saya baca dan saya pun soalan ini pun agak general, saya tak pasti apakah spesifik soalan yang mungkin tuan penani nak tanya pendapat dari segi apa, tapi kalau tanya pada saya sampai bila-bila pun saya akan masih prefer buku fizikal berbanding e-book sebab buku fizikal ni dia ada orang kata apa, kepuasan itu sendiri bila kita baca, bila kita bau kertas itu bila kita selak kertas itu, bila kita dapat menyusun buku yang kita beli itu dekat rak, susunan yang cantik itu macam men... mana orang kata mendatangkan bahagia lah pada kita tapi saya pun baca juga buku ibu e ha, banyak dia buku terutamanya buku-buku fiksi lah sebab saya pun nampak kena fiksi kat ke sini kan sebab uh, apa buku-buku ibu -buku e book fiksi yang dijual dekat Google Play Book kebanyakan dia lebih murah daripada harga buku fiksi yang fizikal lah ha, jadi memang kadang-kadang pun mereka ada buat promotion Uh, promosi RM5 satu ibu. E jadi kita dapat jimat duit dari situ. Kita dapat baca buku dan kita pun dapat jimat duit. Jadi uh, bagi saya saya baca dia dua-dua, ebook dan juga buku fizikal. Tapi untuk buku audiobook saya tak boleh nak bagi apa-apa komen ataupun perkongsian saya lah sebab saya pun tak pernah menggunakan audiobook tu lagi. Bagaimana pula dengan Abang Faiz? Ha, jaga juta ke? Oh, okay. Uh, hello. Cari-cari <laughs> <laughs> macam mana nak ni. Haa. Macam mana? Antara tiga. tu. Sama je. Tambahan sikit je. Daripada tadi. Audiobook apa semua kan? Betul-betul. Kan uh, kan yang makan? Okay. Uh, audiobook ni dia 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 sebenarnya sebenarnya dia bukanlah dia sebenarnya satu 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 dunia baru sebenarnya kan? Tapi dia saya tak boleh sebab dia payah. Saya dia, dia tak boleh dengar. Jadi gini macam eh biar aku dengar lagu ke macam tu kan. Ha, dia dia macam tu. Tapi dia satu benda yang kena explore lah. Kalau pembaca tu tu suaranya sedap. Contoh Alexia sebagai contoh. Kalau Morgan Freeman. Morgan Freeman yang baca memang saya nak dengar lah. Sebab suara, <laughs> suara dia memang gila. Suara dia. Lah. itu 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 pada saya lah bergantung kepada suaranya pula. itu itu sekadar tambahan lah peribadi punya pengalaman kan. Boleh-boleh. Ah. Jadi mungkin kami di Jiwa dan Jatarbiah mungkin kita boleh buatlah satu sesi duduk ramai-ramai dengar audiobook kan. Tengoklah channel ni tu. Uh, InsyaAllah doakanlah kami. Kita venture pada new business lah. Baik, uh, kita ada. Okay, Ajuat naik semula tadi. Dah turun listener naik balik. Silakan Ajuat. Ada nak kongsi apa-apa ke? Uh, just nak tambah sikit about e-book. Eh sorry, pasal audiobook. Uh, saya pun tak adalah pendengar tegar pun audiobook. Cuma nak cerita Uh, satu peluang kot mungkin kalau siapa-siapa yang nak try explore dengan audiobook adakah berkesan ataupun tidak kepada anda. Saya dulu masa belajar di universiti semasa saya nak ke universiti tu ambil masa dalam lebih kurang 10 hingga 15 minit. Jadi saya fikir daripada aku buang masa ataupun daripada aku macam jelah pergi balik tu banyak kali juga pergi balik kerana ada program universiti apa semua kan. Why not nak cuba baca ataupun nak cuba dengar uh, audiobook. Ataupun nak apa-apalah kuliah ke. Uh, rakaman balik ke apa ke. Kemudian uh, saya pernah cuba. Habiskan satu buku. Yang saya baca memang tak habis. adalah saya guna audiobook. Iaitu buku apa ni. Rich Dad Poor Dad. masa tu saya on the way ke Gombak. Daripada Nilai ke Gombak. Nak jumpa dengan kawan yang memang dia nak ajar pasal bisnes lah. So saya alang-alang tu buka pasal buku tu. So daripada Nilai ke Gombak. Dan daripada gombak ke nilai balik, saya Alhamdulillah at least saya dah, dah dapat dengar habis satu buku. Uh, itu pun uh, kena cepatkan sikit lah uh, sebab kalau biasa je mungkin lambat habis kan. So kalau siapa-siapa yang rasa boleh cepatkan, cepatkan sikit. 1.2 ke 1.5 ke ataupun kalau level advance sikit tu dah sampai 2 kali cepatkan lah. Terpulang lah. Dekat, dekat mana, mana tu kau beli buku audiobook tu? Mungkin ada pembaca yang nak tahu Kat mana sumber uh, untuk kita membeli audiobook aku, aku tak pernah beli lagi audiobook Masa tu aku buka YouTube je Cari mana-mana tau ada Eh ada kan Buka je uh, Cuma siapa aku tak galak-galak Macam tu sebaiknya belilah kan Daripada platform yang betul uh, Cuma nak ceritanya uh, Benda tu boleh explore Dan Kalau tengok uh, contoh video-video Ataupun uh, YouTuber kan Yang cerita pasal buku Di luar sana uh, Bukan Malaysia lah orang luar diorang sangat sarankan lah platform-platform audiobook ni sebab jelas sekarang ni pun kalau kita guna platform audiobook tertentu biasanya dia dah advance dah sampai tahap kita boleh bookmark part mana kita nak bookmark kita boleh copy quotes daripada buku tu walaupun dia audiobook Uh, tapi itu memang platform yang yang apa yang official lah bukanlah kita buka daripada YouTube ke daripada Google just cari mana-mana MP3 ke ha, taklah uh, so why not korang cuba try kalau rasa benda tu berkesan lagi-lagi orang yang ada banyak perjalanan kan Pergi kerja, mungkin naik kereta Hadap jam, daripada tak buat apa-apa Bolehlah cuba uh, Sekadar berkongsi pengalaman Baik, terima kasih Ajok so, Sebenarnya, uh, kalau betul anda nak Cuba mendengar audiobook, saya Saya rasa saya macam tahu yang Amazon dia ada Kindle, Kindle ni untuk Ni lah buku-buku e-book, tapi mereka juga Ada Audible, dan Audible ni Setakat saya, mereka ada buat uh, Tawaran percuma 30 hari Percuma satu bulan, uh, membership Uh, jadi anda boleh dapatlah segala akses audiobook yang ada. Mungkin kalau anda rasa berkenan dengan pengalaman anda mendengar audiobook, uh, mungkinlah boleh teruskan subscription anda itu. Jadi mungkinlah boleh search kat google audible.com. Uh, tengoklah audio audiobook yang ada dekat sana. Baik. Uh, okay ada soalan lagi tak eh dekat DM ni saya nak tengok dulu. Okay tak ada. Okay baik. Uh, Abang Faiz, kita nak tamat aku berapa ni? Sebelas setengah okey Sebab Kalau tak ada apa-apa Kita boleh dah slow-slow tamatkan Mungkin kita boleh buka lagi Dua soalan, satu soal, satu-satu soalan Boleh-boleh Jadi mungkin uh, untuk sesi malam ni Kita akan tamatkan sesi kita Pada jam sebelas tengah malam syabat. Jadi dalam masa 19 minit yang berbaki ni Kita akan buka lagi lah Untuk terima dalam mungkin satu Atau dua, tiga soalan lagi Ataupun kongsian Yang anda nak kongsikan dengan kita Tajuk kita malam ni adalah tentang cara membaca berkesan. Jadi memang daripada tadi memang kita dah lah tentang kalau baca buku macam mana kita nak ingat apa kita baca, kalau kita baca berulang kali tu bagus ke tidak kan? Macam macam nak kita nak pastikan apa yang kita baca itu betul-betul kita dapat uh, ingat dan kita dapat amalkan dalam kehidupan. Jadi itu itu insya-Allah uh, kepada siapa yang mungkin baru masuk yang tertinggal sesi sisi awal, uh, insya-Allah kita akan ada rakaman dan uh, link rakaman tu ada dekat profil saya. Jadi saya akan kongsikan balik selepas sesi kita tamat. nanti insya-Allah jadi, sekarang ni kita dah ada 6 episod sesi curhat jiwa. Ha, jadi, ada 5 episod. Sebelum ni kita ada cakap tentang kenapa kita membaca ataupun buku-buku uh, apa yang perlu kita baca saat adalah saat kita sedih. Jadi, antara topik-topik yang memang kami di curhat jiwa akan bawakanlah uh, Syakwa Khamis setiap 2 minggu. Ha, Khamis minggu pertama dan Khamis minggu tiga. Selang 2 minggu lah Syakwa. Jadi, uh, memang itu apa yang kami nak bawakanlah untuk kita bicara tentang buku. Baik, ada masuk satu soalan di DM. Assalamualaikum. Saya nak tanya berkenaan dengan buku fiksyen. Apakah penanda aras atau cara kita nak tahu yang pembacaan kita, fiksyen adalah pembacaan yang berkesan. Adakah konsep dia sama seperti buku, bukan fiksyen juga? Terima kasih. Okey baik. Uh, soalan ni uh, Saudara Faiz dah jawab tadi. Saya ulang balik. Dia baca fiksyen ni macam kita tonton filem juga tau. Sebab bila kita cakap tentang fiksyen, ia sangat berkait rapat dengan plot. Plot ni dia dalam satu garisan linear jadi kalau kita tersimpang, kita tak akan bertemu, kita akan terus ni lah uh, menyimpang lah, tak bertemu pada titik akhir tu. Jadi uh, bagi saya, pembacaan fiksyen yang berkesan tu lah apabila kita uh, menikmati keseluruhan cerita itu daripada awal sampai habis. Dan kita pun memahami apa, bukanlah maksudnya kita memahami apa cerita yang berlaku dalam cerita tersebut. Bukanlah bila kita baca sampai habis, kita tak faham. Uh, bila kita tak faham tu mungkinlah kita terlepas beberapa bab ke, kita skip-skip kan. Macam kita tonton video lah kalau kita... Uh, skip satu bab memang mungkin akan mengganggu uh, keseluruhan pemahaman kita tentang sebuah cerita itu. Itu pendapat saya lah tentang pembacaan fiksyen yang berkesan. Bagi Abang Faiz pula macam mana? Uh, pembacaan fiksyen yang berkesan kan Iman? Betul-betul. Okey, pembacaan fiksyen yang berkesan adalah apabila kita dapat sama-sama untuk aa uh, Berada dalam watak itu Dalam proses dia grow Watak tu Sebab Pada saya dalam fiksyen Mana-mana fiksyen Saya sangat pentingkan Perkembangan watak tau Maksudnya bagaimana Watak tu grow Berubah ke dia Macam mana dia Dia berkembang Bagaimana dia dia menumbuh Daripada satu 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 tahap ke satu tahap Dan uh, Fiksyen yang baik uh, Adalah bila saatnya Kita pembaca Boleh duduk dalam watak tu Dan boleh macam Teruja macam macam memahami, kalau dia bergelut tu, kita rasa pergelutan tu. Kalau dia sedang rungsing tu, kita rasa rungsing tu. Ha, itu saya lah. Ha, itu saya. Sebab dia sangat, dia macam-macam orang lah. Ada orang dia sangat fokus pada jalan cerita. Jalan cerita tu, dia kena betul-betul, dia kena ada plot twist lah. Macam plot twist, jukin balik. Dia kena ada, ada set macam saya. Saya tak. Saya lebih kepada watak. Kalau watak tu, contoh cerita Korea lah. So, Sengah-sengah cerita Korea, saya tak boleh pergi sebab mungkin plot dia tak biasa. Tapi saya tetap tonton sebab saya suka pada watak dia cara watak tu bergelut dengan diri dia sendiri macam mana dia kompleks dengan dia punya perasaan tu itu pada saya something yang very important lah dalam mana-mana fiction lah so fiction yang baik uh, fiction yang mampu untuk memasukkan kita ke dalam watak yang dia bawa dalam cerita dia kita mampu masuk ke dalam watak itu kita macam kita yang berada dekat dalam cerita tu ha, itu adalah fiction yang baik betul sebab ini payah nak dibuat melalui filem dia sebenarnya tulisan tu lagi lagi senang nak lagi lagi feeling dia tu sebab kita membaca tu dia dalam tau dia lagi lagi kita rasa dia punya tu tu. contoh ha, contohlah kan. Ha itu. Iman, hmm. boleh saya tambah? Boleh, ya? Boleh saya tambah. Okey. Ah uh, tadi ada berkongsi tentang cara membaca perkesan sebaik-baiknya dengan penulisan kan. Ah uh, apa kita catat nota apa semua kan. Okey, saya dapati uh, kebelakangan ni saya suka berkongsi apa yang saya baca di media sosial. Kadang-kadang uh, saya buat dekat Twitter, kadang-kadang saya buat dekat IG story Ataupun kadang-kadang dekat Facebook post Dan saya dapati uh, cara ni pun sebenarnya uh, works pada saya lah Dan saya uh, cuba usulkan juga lah kepada para pendengar dalam ruang malam ni Sebab saya dapati juga lah kalau ada sesuatu halaman yang buku saya, saya sedang baca tu Menarik perhatian saya, saya suka ambil gambar dan saya suka up Saya suka muat naik dekat timeline jadi macam uh, dia akan membuatkan saya ingat buku tu, okey buku ni fokus kepada apa. Jadi benda ni sebenarnya boleh applicable pada buku non-fiction dan fiction juga sebenarnya. Kalau macam tadi yang bertanya tentang soalan fiction, kadang-kadang uh, nak, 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 nak dapati kata aras tanda kita dah baca berkesan tak buku fiction tu, cuba kita ceritakan semula pada kawan buku novel yang kita boleh lepas baca tu kita cerita kat dia, uh, okay watak, nama watak tu semua dia buat apa, background dia macam mana, back story dia macam mana, perjalanan uh, kisah watak dia macam mana. Kalau kita boleh bercerita pada seorang kawan atau beberapa kawan, uh, family ke sekalipun, dengan jayanya sampai habis, seolah-olah macam kita menonton sebuah filem bermakna memang kita punya pembacaan kita pada buku tu memang dah berjaya lah sebab kita boleh ingat the whole story. Sebab tu saya suka berkongsi tau. Kalau berkongsi ni sebenarnya kita sebenarnya macam melatih diri kita untuk luahkan balik apa yang kita dah baca tu. Jadi daripada kita dah kongsi, jadi pada masa sama dia akan mengingatkan kita balik untuk um kalau macam buku tu memberi pengajaran pan ataupun panduan, mungkin uh, kita nak cuba start amalkan, nak jadikan satu tabiat, jadikan satu uh, pengubahan gaya hidup. Jadi kita boleh buat dari bermulanya dengan perkongsi dengan media sosial. Jadi kadang-kadang saya kadang, kadang um ada juga macam saya terfikir juga lah eh macam poyo je share-share apa aku baca ada juga terfikir lah terlintas juga lah benda tu dalam kepala saya kan nanti orang kata um, macam tunjuk baca buku apa tak, tapi pada saya fikir aku ni sebenarnya uh, benda ni macam aku rasa nak teruja nak berkongsi keseronokan baca buku ni dan uh, kalau boleh nak biar orang lain pun dapat baca buku ni juga jadi rasa share lah dekat media sosial masing-masing dan -masing. it really works lah it really works in somehow dalam uh, pembacaan berkesan tu Okay, tu je lah saya nak kongsi, nak tambah sikit. Betul, betul. Saya setuju kan ya. Uh, kongsi kan lah, betul. Uh, bila kita, dia macam kata dia baca dan menulis ni memang satu pasangan atau boleh dipisahkan. Bila anda baca, anda kena tulis. Tulis ni bukanlah maksudnya anda kena siapkan buku kan. Maksudnya kalau anda sekadar menulis satu tweet ataupun uh, satu entry blog ataupun satu status Facebook pun dah cukup sebenarnya. Dia macam uh, bila kita baca ni, kita akan dapat dia akan memasukkan sesuatu tau dalam jiwa kita, dalam akal kita. Jadi benda yang dah dimasukkan ni dia nak keluar. Jadi dengan mengeluarkan itu dengan cara menulislah Kita panggil kalau mungkin ada boleh sesuatu brain dump lah. Brain dump ni macam kita duduk dekat satu, uh, kita ambil satu masa kita duduk tenang, -tenang kita ambil uh, tak kisahlah anda guna aplikasi Notion ke atau anda nak guna buku nota ke pun anda tulis segala apa yang terfikir dalam minda anda, dalam kepala anda pada waktu itu tulislah, contohnya anda hari ini nak tulis tentang checklist uh, apa yang anda nak buat hari ini ke ataupun nak tulis tentang apa yang anda lalui hari ini, kita tulis saja dan benda itu akan memberi kelegaan kepada anda. Jadi memang baca dan menulis, dia memang kena sekali, kena sepasang. Ha, barulah uh, orang kata uh, dengan baca dan menulis, kita akan sembuh dan kita juga akan tumbuh menjadi orang yang lebih bagus. Ha, lepas dah baca, menulislah walaupun hanya satu ayat. Itu saja saya boleh kongsikan. Bagaimana dengan Faiz? Ha, kita ada lagi 10 minit insyaAllah. sesi kita malam ini sama je man sebenarnya tak best tak, tak ada apa pun yang baru uh, sebab menulis tu adalah proses meluah semula bahkan sebenarnya kalau kita menulis ia akan ia, kita sebenarnya lagi faham apabila kita menulis balik itu itu saya punya pengalaman lah sebab tu penting menulis tu sebab bahkan kalau dalam kalau kita baca how to how to read a book pun dia memang kata dia kata writing is a process of interaction uh, untuk kita uh, melengkapkan apa yang kita baca tadi even dia kata menulis balik adalah satu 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 fasa yang kita paling melengkapkan apa kita baca. Kalau kita membaca tak tak menulis balik ataupun tak mencatat ataupun tak tak tak, tak reconstruct balik apa kita baca, maksudnya kita masih tak lengkap dalam membaca. Ha setengah-setengah sekali setengah-setengah pandangan. Ha. Oh. <laughs> betul betul? Iman? Hmm, betul. Ha. <laughs> Itulah uh, sebab kalau kalau pun anda menulis pun kalau bagus tulisan itu mungkin boleh dibukukan kalau saya boleh kongsikan lah macam saya percaya yang uh, Saudara Faiz punya buku yang pertama dengan Karya Bestari eh, yang Isnin dan Rabu sama Bro Syam tu tu dengan Kemila. Oh, Kemila, Kemila Pemika betul. Itu pun saya rasa entry blog kan? Tulis hari-hari lepas tu dibukukan. ah, ha, ha, dia nampak? Di tulis ha, kalau tulis setiap hari, kalau konsisten tulis contohnya satu entry blog ataupun satu set Facebook setiap hari, boleh jadi buku. Contohnya macam buku saya, buku aku mohon baca seribu tahun lagi yang diterbitkan oleh Jad Tarbiah. Uh, InsyaAllah cerita ketiga akan uh, menesan hujung tahun ini insyaAllah Buku itu sebenarnya adalah catatan status Facebook saya Tentang saya membaca buku Saya pergi Indonesia, pergi dekat Kuitang cari buku Pergi Jogja cari buku-buku lama, buku-buku langka, buku-buku rare Ataupun pengalaman saya membina perpustakaan bersama komuniti akademi berbagi buku Dan catatan-catatan itu memang catatan biasa Dia macam travel log, kita berkongsi Berkongsi cerita dengan orang Tapi akhirnya boleh di, menjadi satu buku yang yang molek lah orang kata, dibukukan menjadi satu manuskrip yang sempurna untuk dibukukan. Jadi saya uh, taklah kata bahawa anda kena tulis sampai dia buku. Tidak. Maksud saya di sini ialah kalau anda baca dan anda nak dapatkan pengalaman yang lebih jitu hasil daripada pembacaan anda itu menulis cita. Ha, tulislah walaupun satu ayat. Dan konsistenlah menulis itu. Kalau tak, kalau tak sehari satu tulisan pun ada dua hari satu tulisan. Kalau tak pun mungkin seminggu satu tulisan. Asalkan anda menulis begitu. Baik, uh, kita ada lagi 8 minit sebelum kita nak menamatkan sesi cara membaca berkesan pada malam ini. Kalau anda ada sebarang soalan nak tanyakan, boleh tanya pada saya. Uh, bukan macam ni, boleh uh, hantar request untuk naik sebagai speaker. Saya akan accept lah request anda. Kalau anda nak bertanya melalui DM pun, boleh. Nanti saya akan bacakan soalan anda di DM. Uh, itulah sementara kita nak menunggu ni kan. Ada ke? tambah apa-apa lagi? Kalau tak ada, mungkin kita boleh habis lebih awal. <laughs> ha ha. Okay, saya rasa tak ada kat Bapak Is. Mungkin uh, Faiz Is boleh cerita kita punya plan yang pasal pertemuan apa bukuan-bukuan penulis yang kita nak berkala okay. tu. Okey, Menarik, menarik Iman. Okey, Uh, okay. Jiwa, uh, saya dengan Iman dan juga beberapa orang lah. Kami plan, kami sembang-sembang, sembang tarik, sembang kemas rumah baru tu. <laughs> uh, kami plan, kami kita kita nak buka ruang pertamanya sebab saya sebab kita dah boleh buka kita dah boleh jumpa depan-depan Uh, kami plan kalau boleh kalau nak kalau siapa-siapa nak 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 join nak sertai kita nak buat sesi mengopi uh, sebulan sekali uh, bersama dengan siapa-siapa saja -siapa bukuan-bukuan penulis ke pembaca ke ejen ke uh, macam Kak Hani ke yang suka baca buku sesi mengopi kita dekat area-area bangi lah dekat area bangi ke area yang terdekat lah dengan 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 yang boleh sentra ke yang boleh kita jumpa semua sesi mengopi tambah kalau siapa-siapa nak main badminton. <laughs> kan Iman <sekali laughs> betul, kan? betul, Betul, Kita, kita pun nak main badminton punya. Ah kita jarang-jarang pun -jarang tulis main badminton ataupun bersukan lah. Tapi sebenarnya sesi mengopi tu penting sebab sesi brainstorm idea, sesi kongsi apa yang kita baca kali ni dia berdepan. Dengan syarat dia kena ngopi lah kita kita saja bagi tahu-tahu dekat sini so nanti kalau siapa-siapa nak join bagi tahu kat kita so kita set up jelah tempat kat mana nanti kita orang akan akan organize benda tu insyaallah. Yang pertama esok ah uh, esok kita ada bersama Awan. Awan nak datang esok kan? Betul, lah, Awan Wafdan ya. Lah. cikgu kita. Awan, <laughs> uh, ada Iman, ada Wafa, ada siapa lagi? Esok-esok so, petang kalau siapa-siapa nak join datang je dekat JTI, kedai JTI, ada kedai kat sebelah tu selalu so, kita lepak kat kedai tu. Uh, pukul 3 macam tu uh, Kita lepak Kita just nak borak pasal buku Something yang kita rasa macam Dah lama tak buat kan Borak pasal buku berdepan-depan Macam tu So itulah yang kita nak ceritakan Seba sedikit Itu projek tu projek saya saja Projek suka-suka Tak tahu nak buat apa dengan hidup Itu projek dia Betul <laughs> Bukan penting kan yang pertemuan-pertemuan ni Kalau kita tengok zaman-zaman uh, apa Renaissance dekat Perancis apa sebab kan memang mem golongan-golongan intelektual penulis penulis kan memang bertemu kat kedai kopi ya borak borak lah apa-apa pasal buku ke pasal kehidupan ke betul. tapi yang menjadi central Aa. apa subjek central ni adalah buku lah ha. kita akan borak ha. tak salah ada penulis ke penerbit ke pembaca ke agent ha. dropshipper ke apa lagi dalam komuniti buku kita ni Aa, idea ni idea ni maksud sebenarnya dia awal dia kata jom nak jumpa je. Uh, betul awal. Eh okay, kata Ken kenapa kita tak buat Ah, betul, kenapa betul. kita tak tak jadikan benda ni something yang kita buat berkala dulu T.S. Eliot selalu berjumpa dengan Hemingway hmm. lepas tu bergaduh so menarik lah kan kalau kita pun boleh buat macam tu tak tahulah apa jadinya hidup kita masa ke depan kita dilupakan tapi tak apa biarlah biar biarlah kita siapa-siapa pun -siapa, kita betul ada. Kita yang ada penting benda kita. tu ada itu yang sebenarnya ah ha, sekel kita betul. so kalau siapa-siapa nak join kopi ataupun nak join kita punya sukan pun dialu-alukan ha. jangan risau insyaallah boleh insyaallah ha, ah, okey bapak is ni ada dua orang uh, yang nak sebagai speaker kita ada saudari Kak Nazifah lepas tu kita ada uh, wallflower underscore 21 okey uh, yang wallflower ni naik dulu sini Uh, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Uh, saya nak tanya sebab banyak kali mention tentang one way of uh, remembering adalah by writing. Tapi saya nak tanya how about book tabbing? sebab kadang-kadang kita tak sempat nak write and we kita tak sempat nak ingat benda tu. Tapi kalau book tabbing pula macam mana? Is actually helpful juga ke macam menulis? Thank you. Book tabbing eh? Ah uh ah. -uh. Yes. Oh, okay. Uh, saya secara peribadi, saya tak mengamalkan book tabbing. Tapi saya tahu apa itu. Uh, dan saya yakin ramai juga mana kawan-kawan pembaca saya kat bawah ni yang yang suka meletakkan tag warna-warna tu dekat, contohnya kalau ada watak yang mereka suka, mereka tanda warna biru. Contohnya kalau ada quote yang sedap, mereka letak warna merah. Ataupun kalau ada babak yang power ke yang menentu hati, yang mereka letak warna hijau. Saya tahu tentang perkara itu. Tapi saya, saya peribadi, saya minta maaf, saya tak dapat jawab sebab saya tak mengamalkan cara book tabbing. Uh, mungkin ada rakan-rakan pembaca di kat bawah yang mengamalkan book tabbing mungkin boleh yang sebagai speaker untuk kongsi. tapi setelah itu kita boleh serahkan kepada Abang Faiz lah. Adakah Abang Faiz mengamalkan cara book tabbing atau tidak? Eh, bergantung pada buku. Kalau tanya saya bergantung pada buku. Contohnya kalau buku Faisal Tarani walaupun novel saya kena tag sebab saya nak. Saya bukan sebab. Bukan, bukan sebab saya, saya bukan tag sebab plot dia. Saya bukan, step, uh, saya bukan tag pada babak. Saya tag pada cara dia menceritakan. Contoh lah buku menikah kalbu saya nak tahu macam mana dia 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 menggambarkan warna yang sangat detail tu warna uh, biru ni lah kandi kan, perkataan kata kata macam tu kan kita payah nak nak jumpa jadi saya akan tag kat situ itu kalau saya punya lah proses saya mengumpul perkataan saya sendiri dan saya suka tag pada perkataan dan juga pada pada uh, apa penting contohnya kalau book secret of divine lah, saya suka tag sebab bila ada something yang saya rasa okay this is very very important dia punya perspektif point dia sangat important saya akan tag So kalau pada saya ia membantu. Sebab apa? Sebab saya akan menulis semula. Dan saya akan merujuk semula. Dan saya tak nak buang masa nak cari balik apa yang saya saya dah dah dah, dah nak tulis. Saya, saya apa yang saya faham tu saya nak tulis balik. Saya akan rujuk balik. Jadi saya nanti payah. Itu saya lah. Kalau orang lain, kalau pembaca yang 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 lain saya tak tahu apa kesan dia kepada membaca. Itu kena Kak ah, Ani saya suka Ani ah, kan yang yang suka, suka tag buku kan? Uh, uh, saya suka juga tag buku tapi uh, saya kadang-kadang uh, tapi sebenarnya bukan kadang-kadang memang sentiasa saya tap dulu saya tap dulu bila saya dah ada masa, ada keluangan baru saya akan salin semula apa yang saya dah tap tu kepada jurnal buku saya, saya ada satu buku catatan lah khas untuk menyalin semula mana-mana yang uh, menarik minat saya, uh, saya memang ada jurnal buku tapi tak buat on the spot macam tu, kena tap dulu siap-siap Mungkin nanti Kak Hani boleh buat satu berbenang atau track Pasal cara tabbing buku ni Dulu saya, saya ada orang pernah buat uh, Zara kot Zara DC ataupun Afi Antara dua orang Saya dah terlupa mana satu Tapi mungkin kita boleh uh, Itulah Kongsilah kepada siapa yang mungkin uh, Mengamalkan cara book tabbing ini Mungkin anda boleh berkongsi Untuk kita sama-sama Kongsi manfaat ni dengan Komuniti Pembaca atau bukuan kita ni lah Baik seterusnya Kak Nazifah Assalamualaikum Waalaikumsalam ha. Tak adalah Saya tadi naik sebab saya geram Dengar ada apa Sesi mengopi Oh. oh. Okay, kenapa tu? <laughs> kenapa tu? Sebab saya jauh. Saya dekat Johor. Jadi tak takpelah kalau saya pergi sana nanti saya bagi tahu. Jadi jejak tarbiah kena buat satu lah untuk saya. Kalau datang je KL, kita buat untuk akak je. <laughs> okay, datang ke Banggelo tu? Coba. Okay, saya setujulah kalau macam tu. <laughs> nanti apa-apa apa saya jauh kat mana tu? Johor kat mana? Dekat Skudai. Sekudai tengah sangat Memang JB betul uh, kan Betul-betul kan, kan? Itulah Okay Saya tak ada apa-apa nak share Kalau pasal book tabbing tu okay. Saya tab Benda yang Sama ada kesalahan Dalam buku tu Ataupun benda yang saya suka je lah Itu je Yang lain tak ada ha, Thank kita you Kita dah masuk dah Banyak dah DM ni Terima kasih Kak Zifah Insyaallah uh, kalau kat kat tadi betul betul dia kita boleh bawa kat, kat Bangi ni ber, banyak gila kafe-kafe kopi. Saya pun dah siap satu berbenang dah memang nak touch down setiap kafe tu hmm. memang tak seminggu baru boleh habis. Jadi kalau datang Rodo Rodo dia kita boleh nak ah. mengopi sama-sama insyaallah. Ah, baik uh, a Faiz kita ada dua soalan okay. di DM ni. Okay uh, boleh insyaallah kita boleh jawab. Uh, Assalamualaikum, saya nak tanya Uh, kalau kita on a verge of emotional or mental breakdown apa buku yang sesuai ha ini kita dah bincang waktu episod pertama curah uh. jiwa Tak tapi tak apa kita boleh ulang balik silakan bapa is ini ni saya Bapak is. akan ulang benda yang sama sampai <laughs> <seperti> orang bosan <laughs> secret of divine love ya <laughs> nah, buku tu lah, saya secret, secret of, of divine, divine love. Love. kenapa kenapa Adik, buku tu dia macam ni kenapa ya sebab buku tu dia bagi kat dia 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 menetapkan semula uh, di mana posisi kita di dunia alam di alam yang sebesar ini uh, siapa kita posisi kita di mana sebenarnya contoh eh kan? uh, ketika kita ada mental breakdown ke kita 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 overwhelmed dengan orang lain ke kita ada anxiety ke uh, buku tu dia beritahu kat kita bahawa okey kita adalah makhluk Allah yang Allah pilih untuk Cintai kita Itu istilahnya Every single soul Yang ada dekat dunia ni Buku tu dia cerita tentang How Valuable we are Sebab our soul uh, Dicintai dengan sepenuh hati Oleh yang maha mencintai Ataupun yang maha mencipta kita So buku tu dia hurai pada, Dia hurai sebegitu Dan dia ada emotionally Emotionally uh, apa uh, smooth, uh, move, dia sangat move emotionally dan dia sangat bawa kita kepada spiritually healing tau. Itu yang saya. Kalau tanya saya self healing in term of reading, saya tak pernah mengalami lah proses self healing yang paling saya rasa dan, uh, selain daripada proses yang yang saya saya rasa ketika membaca buku itu. Ha. Dia, saya, saya bukan nak sebut ni sebab buku tu saya dia pertama dia bukan buku yang kita terbit bukan buku jejak tarbiyah ke buku jiwa dia buku luar tapi di di di, di dijual oleh Iman. Betul, Iman Publication. Ha. ha. Ya, saya memang akan promote aja buku ni. Uh, buku ni penting sebab buku ni lah yang akan saya tak tahu Iman kalau nanti kita kena buat satu sesi ke ruang ke buku ni kan tak, tak apa kita buat sesi dekat Banglo terus nanti ha, kita datang ramai ramai ha, ajak ha, kita borak borak sana nanti ha. buku ni dia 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 bagi kita something yang macam saya kata tadi yang awal tadi masalah yang Nabi cari tu masalah lain kan tapi solusinya lain buku ni itu dia tidaklah kata okey kalau you uh, kalau rasa oh nak kena buat penuh no. dia pergi direct kepada who we are what we are where we are dia something yang very very self self journey kita self love lah dalam bahasa yang mudah just self love punya ni tapi spiritually punya self love ha, itu saya satu buku kalau buku yang lain yang self love tapi more kepada emotionally dan sangat-sangat wajib untuk kita baca sebab buku tu dia messy buku yang sangat serabut sebenarnya tapi buku yang sangat bagus dia panggil the comfort book comfort book comfort book ni uh, ada jual kat mana eh book depository ke kat ni ada jual kat mana cinema madhead Kino, kinafudia ada Kino ada jual ah okey hmm. kinao jual Kino ada, the comfort book uh, comfort book ni dia buku yang dia random dia random talk dia bagi macam saya suka buku random talk ni sebenarnya So kita just bila kita rasa down ke Kita just kalih mana-mana Dia kata okay this is Kata-kata yang Yang mungkin kena dengan kita Something yang macam tu lah Okay uh, Itu jawapan ringkas saya lah Baik soalan hmm. seterusnya uh, Saya eh, Banyak ke soalan ada, Ada, kan? ada dua ni lah takut InsyaAllah ni soalan terakhir Untuk kita ha. malam ini. Uh, kita akan jawab Kemudian ha. kita akan inilah. Kita akan simpulkan Lepas kita akan tutup Baik soalan ni ialah Saya selalu baca novel Dan cara saya baca itu Dengan berbaring atas katil Betul ke cara itu? Semenjak bekerja Dah lama tak baca buku <laughs> Dan saya cuba cara yang lama. Memang lima minit belum tentu boleh baca buku. Okey, faham. Uh, saya uh, betul. Saya sebenarnya percaya yang posture kedudukan anda baca buku pun memainkan peranan untuk menentukan sama anda akan fokus baca buku atau tidak. Kalau baring, memang dalam kebanyakan masa, uh, 80% masa ni memang anda akan tertidur lah ataupun anda mengantuk, anda akan tutup buku, pun anda tak baca. Jadi cara terbaik ialah cari satu sudut sofa ke kerusi ke yang anda boleh duduk dengan selesa Dekat nak cari uh, apa pencahayaan ataupun lighting yang baik. Jangan duduk dekat tempat yang malap, tempat yang cahaya macam nak nak ada ke. Dia kena tempat yang terang supaya anda boleh nampak tulisan tu dengan jelas. Dan itu yang pertama, cari uh, kena duduk, uh, tak boleh baring, kena duduk kalau betul nak betul-betul uh, menikmati pembacaan itu, Lepas tu cahaya kena terang. Dua. Yang ketiga, ni paling penting. Anda kena jauhkan diri anda daripada smartphone anda. Itu dia tiga benda. Apa Faiz? Sama Saya tak ada apa Ini memang uh, Posture badan sangat penting Sangat-sangat penting Kalau baca yang tertidur Saya pergi tidur <laughs> Dia macam ni Dia kalau nak baca <laughs> Baca betul-betul kalau, kalau, kalau nak tidur Tidur betul-betul Kalau tanya saya lah Kalau tanya saya Kalau ada kemampuan Kalau ada kemampuan Beli kerusi Yang uh, Yang sangat bagus Untuk kita Dia panggil Reading chair Beli kerusi Dia, dia saya rasa ada yang, ada yang standard Yang penting Dia punya belakang dia Dia support So bila kita sandar, Bila kita duduk Kerusi tu dia dia punya flow darah kita apa semua tu energi kita dia punya ni gas apa semua okey so kita membaca dengan sangat lama saya ada saya punya reading chair tu saya invest lah sikit sebab saya rasa ah, macam nak kena beli kan so ada uh, ada reading chair ataupun working pun boleh tak ada masalah tapi reading chair tu dia sebenarnya lagi lain sikit dengan dengan kursi bekerja tu sebenarnya sebab kursi bekerja tu dia sebab kita duduk dekat laptop kita kena duduk dekat laptop kan So religion dia lebih kepada bersandar. So uh, kalau ada kemampuan beli, kalau tak ada tak apalah kan. Kalau ada kemampuan beli dan dia saya saya rasa dia saya lagi lama baca dekat situ. Even boleh sejam hilang, dua jam, tiga jam hilang macam tu je. Dekat dekat religion tu. Dan dia lagi senang kita nak. Dia punya flow tu, dia punya flow of the words and and the knowledge tu lagi senang nak masuk lah. Ini sebab kenapa sahabat-sahabat uh, dulu dia banyak bersila kan. Bersila tu antara salah satu proses yang baik lah. Bersila, bertasam, bersila dan duduk depan depan tu sebab dia dia penting. Dia dia, dia dulu dulu kalau kalau ada kalau ada sesi kuliah ataupun Nabi cerita tak hadis, Nabi tegur sahabat kalau sahabat tidur, tak dengar sebab bila nak menyampaikan hadis tu, sampai ke kita hari ini, you need to be a very in a very good posture lah to accept the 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 knowledge tu. So the knowledge tu will will flow It's right lah kalau kita duduk dalam keadaan yang betul lah. It's a, it's a very simple question but it's matter. Ha, itu kalau tak soalan ni sangat penting sebenarnya. Hmm. Itulah last Boleh itu. boleh insyaAllah. Baik jadi insyaAllah kita akan tamatkan sesi curhat jiwa episod ke-6. Cara membaca perkesan kita pada malam ini. Saya nak ucapkan terima kasih kepada jiwa yang uh, selaku inilah, host. Ke kemudian kepada rakan-rakan pembaca yang naik sebagai speaker. Yang berkongsi, bertanya soalan. Ini memang satu sesi penting saya fikir untuk kita sama-sama bertemu kembali. Ha, uh, jadi memang tujuan kami buat sesi curhat ni memang nak, lain tak, tak bukan untuk semua komuniti bukuan kita ini bertemu, berbincang kan. Kita nak berborak tentang buku. Baik. Jadi uh, saya nak ulang uh, insyaAllah dekat Jejak Tarbiah sekarang ni kami ada buat sesi jualan pindah kedai daripada 21 Oktober sampai lah ke 31 Oktober uh, dan di sana insyaAllah kita ada baucer buku RM10 untuk 500 pembeli pertama. Kemudian kita ada diskaun juga untuk 15%, diskaun 30%, diskaun 50%. Kami ada buku daripada Indonesia juga yang dibawa untuk dijual dekat sini. Jadi anda boleh datang untuk beli di buku kami. Uh, kalau jauh tak boleh datang, boleh beli dekat laman web kami jtbush.com uh, ataupun dekat Shopee kami. Uh. Shopee rasmi kami dia tak terbiasa. Kemudian esok insya-Allah kita akan mula sesi pertama mengopi bersama jiwa uh, yang yang apa saudara dah katakan tadi. Uh, tujuan mengopi ni tak ada apa-apa kita sekadar nak bertemu, nak berbual sama-sama dalam geng Komuniti bukuan kan insyaAllah jam 3 petang dekat uh, Jidat tarbiah lah uh, boleh datang Jidat tarbiah Kalau ada siapa yang berminat boleh datang insyaAllah kita bertemu Jadi itu saja daripada saya Iman Hakim Duta Buku Jiwa dan juga host untuk Curhat Jiwa InsyaAllah kita akan bertemu untuk sesi Curhat Jiwa episod ke-7 Khamis 2 minggu lagi Pada uh, waktu yang sama 9.30 malam Itu saja Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Jumpa esok, esok. siapa yang datang esok Datang ya. Kak Ani datang esok eh? lah <laughs> <laughs> tengoklah. Okay, okay, terima kasih semua bye-bye. Assalamualaikum. Salam.